Kita sendiri pun tak ada hormat dengan muzik kita. Kita sendiri pun tak nak keluar duit untuk muzik kita. Salam hormat kepada semua. Saya Roslan Aziz. Dan saya Zaid Ahmad. Pada hari ini kita ingin membincangkan lagu yang ikonik ya, yang pernah saya terbitkan bersama-sama rakan saya Zaid Ahmad. Lagu yang pertama kita ingin membincangkan adalah lagu Sinaran ya. Sinaran mentari menyinari. Lagu Sinaran ni dipetik dari album Emosi. Yang dinyanyikan oleh Sheila Majid. Memang lagu Sinaran ni ditulis khas oleh Azlan Abu Hassan. Lagu ni memang saya suka daripada mula-mula dia buat dulu. Dia ada masuk pertandingan ya, tapi tak menang apa-apalah. Sejak lagu Sinaran ni pada saya ada sebuah lagu Melayu yang moden. Dia sentiasa segar dan dia adalah salah satu lagu favorite saya. Saya bersama Zaid, masa tu kita buat production Emosi ni, Zaid main drums and Nasir Abu Qasim main bass dan Adnan yang arrange main keyboard And then Jenny main the strings dan beberapa lagi pemuzik yang terlibat dalam pembikinan lagu itu. Lagu ni memang saya pun taklah hairan sangat dia menjadi hit, menjadi identiti Sheila Majid. Ya, kalau Sheila kalau ada show kenalah nyanyi lagu Sinaran ni sampai dia kata dia muak lah, tapi kita sebenarnya sebagai peminat tak pernah muak lagu ni. Lagu ni pada saya bila-bila pun dia sedap lah. Betul Zaid? Betul. Oh betul. Tapi lagu ni lagu Sinaran aku tak main. Oh ya. Ya kau dia mula-mula kita program lepas tu masuk kau main drum. Kita dub drum. Main kan? Tak lah. Ya ke? Anyway. Louis main apa ni? Lagu lain. Louis main Fikirkanlah. Lagu Jose. Lagu Jose. Walaupun kena pernah pun. Yalah, tapi sebab dah lama lah. Kan ni. Benda kita, dah lama kan. Kau brought up kita pun. Tahun 1986. Saya pun masih 85. Actually, maknanya dah 35 tahun dah. 37 tahun. Yeah. Lama tu. Lama. Kan nak bawa balik cerita nak ingat balik kan. Memang perit tapi ialah lagu apa ni pengalaman saya lagu tu memang sebenarnya mesti ada dalam album tu. Sebab dia lagu tu kira unik lah. Kalau tidak lagu Melayu kita itu juga kan. Yalah, kalau zaman tu jenis dangdut kan, dangdut atau Hindustan. Yalah, kalau cek lagu yang contemporary pun masa time tu lagu Melayu pun dia macam terlalu ni dia just nice, dia punya balance tu bagus. Lagu Sinaran ni memang Adnan ya, Adnan pun ada terlibat juga yang ya, tapi yang tulis tu kan Azlan Abu Hassan yang tak banyak beza because yang Adnan yang arrange sebenarnya. Adnan dengan Azlan arrange lagu tu dah, punya arrangement tu dah memang katakan sedap dah. Tinggalkan saya ubah sikit-sikit aja. The instrumentation dia dan kita record baliklah semua. Sebab recording dia memang tak berapa bagus lah. Jadi saya record balik dan tukar sikit some of the keyboard parts dan kita buat drums and then pakai bass pakai real bass and all that lah. So dari segi production memang it's much better, tapi dari segi arrangement saya agak tak apa lah, tak apa tu sangat. Tak banyak sangat. Yeah. The synthesizer line semua saya ikut lah. And then Adnan juga yang main. So senang lah, tak payah nak rearrange ke apa-apa kan. Kadang-kadang kalau arrangement, kalau seorang composer tu dah bagi lagu tu dengan dah arrangement tu bagus kita. Sedap. Saya akan terbitkan seperti mana yang dia arrange lah. Masa time tu ialah tahun 85 memang banyak hanya lagu-lagu dangdut, lagu-lagu pop Hindustan. Biasa ala Hindustan tu. Masa tu Ahmad Nawab lah, Abang Ahmad Nawab yang paling famous lagi. Lagu Sinaran ni dia yang buat dia lain tu sebabkan dia dia punya chord progression dia lain and then melody dia pun dia punya balance tu bagus. Tak terlalu western dan tak terlalu tak adalah terlalu Melayu sangat. Dan itu yang buat dia unik and memang sesuai untuk Sheila lah. Kita bukan nak cakap, tapi kalau siapa cakap lagu tu jazz, tidaklah. Disebabkan oleh Sheila ni memang mula-mula memang dia
masa saya jumpa dia, dia memang sukakan jazz dan R&B. Taulah R&B tu pun influence oleh jazz juga. Jadi nak cari lagu Melayu yang jazz selain daripada Zain Azman ke, kan mana ada orang tu lagu jazz. So apa-apa lagu yang lain daripada apa yang diketengahkan, kita ni kan, diketengahkan masa tu orang cakap jazz tapi sebenarnya bukan. But yeah, selepas itu saya tak bolehlah terbitkan album sepenuhnya seperti R&B sangat ataupun jazz sangat, sebab dia debut album kan, untuk mengenalkan, untuk mendengarkan artis tu. Sheila pun baru masa tu. Tapi lama kelamaan jazz dia dengan R&B dia makin tebal. Macam dah, macam album Ratu tu dah memang banyak R&B dan tu, dan Sheila pun dah matang masa tu nyanyi. So sesuai lah kan. What do you think, Zain? Ya, memang betul lah. Dia ialah masa tu kita pun baru lah, bukan baru macam mana, tapi kita pun ada influence Japanese punya. Macam kita dengar Kasopia, kita dengar Tatsuro Yamashita, kita dengar modern punya ni kan. So memang sedikit sebanyak tu kita memang, tapi macam Roslan cakap, dia sebab masa tu aku pun gila jazz lah kan, main dengan Michael semua kan. Tapi but apa dia cakap is that macam mana pun dia nak ada that pop value. So the pop is very big lah, tapi kita tak tahu macam sekarang kau nak panggil apa tadi, city pop, city pop ke kampung pop, lollipop ke, itu kau punya pasal lah. Tapi untuk kita masa tu is just kita suka lagu-lagu, kita nak try buat benda yang kita suka, yang we feel closer tu. Yalah. So lebih kurang macam tu lah. Tapi kita tak ada brand lah kan, mana kita ada brand muzik kita buat nak kategori ni. Sebenarnya peminat lah yang kategorikan kita punya muzik. Saya kalau nak kategorikan pun tak boleh, sebab let's say it's a pop album lah kan. You nak cakap dia city pop ke, kampung pop ke, pop ke, it's up to you lah. Kan, kalau ikut kan memang betul, secara kebetulan pun memang kebanyakannya orang-orang yang di luar bandar lebih suka kepada dangdut dan lagu-lagu Melayu yang Melayu betul. Itu kan dia punya melody. Bukan maknanya orang dalam bandar tak suka lagu macam tu. Suka, tapi dah banyak sangat. Jadi cepat muak. So pada orang-orang yang inginkan kelainan, kebanyakannya datang daripada bandar. Sebab dia lagi terdedah kepada kelainan. Itu yang nak lain tu. Bukannya tak suka lagu Hindustan, of course sukalah juga. Aman Awak bila lagu saya pun saya suka. Tapi tak semualah. Kalau tak cari, kalau tak cari dangdut matilah. So kita sebagai masa tu kita muda kan. Kita nak ketengahkan lain-lain lah sikit. Which, tak nak main dangdut. Tak akanlah itu saja. And we also don't know how to do it. So kita nak buat sesuatu yang what we do best. We try lah. Rock Kapak ni Scorpion punya pasal lah. Scorpion tu yang buat rock jadi kapak semua. Pasal Scorpion punya lagu tu, tak apa macam mana, tak tahu nama lagu tu, tapi lagu tu punya pasal habis semua jadi kapak. Always somewhere. Always apa ke. Tapi tak apa, selain kita ada pelbagai kan masa tu, apa ni, ada dangdut, ada rock, ada city pop, kampung pop, apa pop, jazz, apa kalah, R&B. Tu pasal in the 90s tu memang bagus. Late 80s, early 90s kan, memang itu adalah zaman apa, kemuncak industri muzik kita. Macam-macam jenis lagu ada. Macam-macam jenis artis. Kan, sampai ada juga, alamak banyak sangat pula. Sekarang dah tak ada sangat pula. Biasalah. Yang suka sangat, orang luar yang suka sangat ni sebenarnya orang Jepun. Orang Jepun ni memang suka sangat dengan sinaran. Sampai ni, bila kita release album tu, mula-mula release kat Indonesia lah. Indonesia hanya Jakarta lah. And then bila Japanese, kita bagi lah Japanese dengar semua and all that, dia betul-betul suka dengan lagu Sinaran ni. Pada dia, saya pun tanya kenapa awak suka lagu Sinaran ni. Dia kata lagu Sinaran ni dia punya melody dengan dia punya the music, dia tak faham apa kita cakap, tapi dia tahu satu lagu yang sedap. Dia boleh relate, sebab lagu tu pada dia modern and it's not Japanese, dia kata. Dia jarang dengar lagu Japanese yang
bukan orang putih, bukan lagu orang putih, bukan lagu English, tapi lagu bahasa Malaysia and music yang sebegitu, yang modern. Kalau dia dengar selalu, kalau macam kita music asli, contohnya Zapet, abang dia macam itulah. Yalah. Dia ingat macam itulah kita punya music. Bila dia dengar Sinaran ni, dia macam, wah, orang Melayu pun boleh buat music macam ni. So dia tertarik lah. Itulah feedback yang saya dapatkan masa. And that album Emosi pun memang has dia break banyak market masa tu. Indonesia, apa Jepun, Hong Kong, apa semua and all that kan. And then lepas tu the next album Sheila tu yang apa release dekat Eropah dan sebagainya. Masa tu itulah album tu, sebabkan itu bukan tak sengaja, memang sengaja, sebab tu saya masa tu belanja lebih daripada album-album lain. Yes, untuk untuk mendapatkan satu production yang international production. So kita belanja memang banyak lah. Saya pun habis fee, Zaid pun main pun, semua bersungguh-sungguh untuk mendapatkan satu quality album yang kita boleh banggakan. Ya, kalau tidak tu Indonesian macam kan, ini muzik cengeng. Kita punya production semua pun tak ada hormat dengan kita punya production. So macam Sheila tu, we take the opportunity to do her album and make production yang boleh kita banggakan lah. Kan, so kita production bagus je, bukan apa, kita kena belanja lebih sikit lah. Kan, record ada proper studio, panggil musician bagus-bagus kan, tak adalah main sambil lewa je. Jadi dengan itu, bila ada production yang bagus, orang yang tak faham bahasa kita tertarik pada muzik dia dan tertarik pada lagu dia lah. Ada beberapa studio lah kita rekod studio yang bagus kat Kuala Lumpur ni, semua kita rekod lah. Saya sebenarnya akustik je. Akustik studio bagus ni sebenarnya mula sekali akustik. Sebab saya sendiri yang engineer, jadi saya tak peduli lah engineer siapa kan. So I engineer myself. Tadi saya pilih studio yang ada akustik dia bagus dan barang-barang yang bagus. Tu pasal kita ada several studios, macam kat Buti tu kita rekod drum tu bagus. Kiki Bayam rekod bass dengan vokal bagus. Tu revision untuk mana yang bagus kan. Sebab masa tu studio di Malaysia ni nak katakan overall semua bagus, tidaklah. Jadi kita rekod di lain-lain studio ikut mana yang studio tu bagus, sesuai untuk instrumentation tu lah. Legenda, lagu legenda. Album legenda ni, saya sebenarnya dari dulu lagi memang nak buat lagu pasal P. Ramlee. Sebab bila imagine kita daripada kecil pun dah suka lagu P. Ramlee. Lagu Melayu lain saya tak apa dengar sangat. Saya dengar lagu putih je. Duk Atuk Keramat tapi dengar lagu putih. Kan? Tapi lagu Melayu saya dengar lagu P. Ramlee. Getaran Jiwa, Di Mana Aku Cari Ganti ni semua kan. Because P. Ramlee ni pada kita dia memang kita suka, memang sedap lah lagu dia kan. Jadi bila saya berkecimpung dalam music industry, ya, saya ada peluang untuk terbitkan album semua and all that, saya fikir saya nak buat lagu satu album khas untuk P. Ramlee, iaitu lagu-lagu P. Ramlee. Tapi lagu-lagu tu seolah-olah P. Ramlee masih hidup dan kata, ini ada lagu saya buat, saya bagi awak untuk produce. Dan masa tu secara kebetulan pula saya kenal dengan Sheila lepas produce album, lepas kita buat Emosi dan Warna. Kan, kita buat Warna. Itu legenda. Jadi saya beritahu dengan Sheila lah, saya cakap, why don't we do an album dedicated to P. Ramlee. Dia kata, that's a good idea, dia kata, because dia pun suka P. Ramlee dengan Saloma juga. Zainal dia masih dengan Hedwin masa tu. And then saya bayar dengan Sheila. Kan? And then you see, if I want to do P. Ramlee, nak buat instrumental ni, ramai dah buat instrumental. Takkanlah saya pula nak nyanyi masa tu kan. Sekarang pengsan lah orang. Dan kalau the idea of doing dengan Sheila tu, sebab Sheila tu sebab ada suara yang unik. So saya fikir kalau Sheila nyanyi lagu P. Ramlee ni,
memang curious lah macam mana Sheila aku nyanyi lagu P. Ramlee, because dia boleh contemporize kan P. Ramlee ni lagu kan masa time tu. Dia boleh, because Sheila ni dia kalau nyanyi dia tak diikut macam style orang. So kita selalu fikir-fikir macam mana kalau Sheila nyanyi lagu P. Ramlee. And then saya tanya dia lah kalau dia, and she was very very interested, dan kita pun sama wavelength lah macam mana nak buat lagu tu kan. Dan macam saya cakap tadi, dia seolah-olah macam P. Ramlee bagi ni lagu tapi melody saja. So kita dia punya housing, dia punya arrangement tu kita bukan nak apa ni, kita arrangement tu kita arrange seolah-olah itu lagu baru. Ya, yeah? Macam mana kita nak arrange Sheila punya lagu, katakan lagu Sinaran tu Adnan bagi, saya arrange. And then ni P. Ramlee pula bagi, kita arrange macam mana. So saya, Zahid, Mac Chu, Jenny Chin, Mac, Jenny, kita sit down, kita bincang lah macam mana nak arrange lagu-lagu tu. And we come up with the, saya yang pilih lagu-lagu dengan Sheila. And semua lagu P. Ramlee yang best ni lah. But kita sediakan satu lagu yang kita nak dedicate to P. Ramlee. Tu nak dedicate P. Ramlee, kena lah buat lagu original, takkanlah nak P. Ramlee lagu lah kan. So kita ni lah, kita hebahkan lah, kita nak cari lagu untuk dedicate to P. Ramlee. And in the end kita pilih lagu Fauzi Marzuki. Sebab lagu tu is very simple and nice kan. And so Kak Chah, Hafsah Hassan tulis lyrics. Dan selainnya lagu-lagu P. Ramlee yang memang bagus lah. Album tu, saya suka album tu sebab dari semua segi dia sedap. Lagu jangan cerita lah, memang lah sedap. Lagu P. Ramlee kan. Recording dia pun masa tu kita instrumentation bagus, arrangement bagus. Saya pun dapat record masa tu, dapat mix kat Jepun semua and all that kan. Ada Japanese connection, and then kita dapat mix lagu tu. Kita tak ada macam tubu-bu tau. Of course EMI masa tu kalau boleh nak siapkan besok. Dia biasalah recording company, dia peduli apa kan. Pada saya tengah terbitkan album untuk P. Ramlee. So album itu mesti satu album yang paling baik sekali kita pernah ada dalam industri, and album yang orang lain tak pernah buat. So Sheila pun gave her best 110,000%. Musician semua bagi the best. Dan saya betul-betul teliti masa tu, mixing sampai sukalah. Tak adalah kena kacau dengan record company kan. Recording company pun dah fed up dengan saya masa tu. Saya pun cakap saya tak kisah, what you want to do, buatlah. But I'm not going to give you this album until I'm really satisfied with everything. So kita hantar, masa tu kita hantar mastering. I think it's the first album that sent for mastering in Japan. Mahal masa tu, dekat RM20,000 lah kena. Dan album tu pun makan belanja yang banyak, nak dekat RM100,000. Album biasa masa tu RM20,000-RM30,000 je. But ni untuk P. Ramlee. Selalu bila buat apa, sempena hari mati P. Ramlee lah, hari lahir, buatlah instrumental macam tu, buat sambil lewa. Apa tu, ini P. Ramlee, biar dia RM120,000. Beribu-ribu tak apa. Untuk P. Ramlee kan, dia orang semua tak suka lah. Roslan ni memang belanja banyak sangat lah. Lepas tu buat album lama lah ni. Mampus lah korang. Peduli apa aku kan. Because we love P. Ramlee. P. Ramlee is like a father of, our father of music. Kan, kau record company EMI apa kau peduli. Boleh cakap lah sempena P. Ramlee belanja no. Kita bagi sepenuhnya. Kalau album tu RM100,000 yang paling mahal sekali dalam industri, biarkan, sebab dia untuk P. Ramlee, and it's appropriate lah pada saya kan. Nak cakap apa cakap lah, nak cakap Roslan tak bagus ke, cukup hati kau lah kan. Saya bukan, rezeki saya bukan tangan dia orang. Memang kita orang eksperimen. Kita orang masa our first work together is Emosi. So Emosi tu kira macam untuk aku benda tak sengaja lah. Sebab aku actually dia pakai buti kan. So aku yang selit. So aku share lah, aku nak main lagu ni, aku tak kira, aku nak main lagu ni free pun tak apa, aku cakap aku nak main kan. So then from that Emosi tu kita involve lah, involve. And then lepas tu, then kita, aku ingat kita discuss macam lah, cakap okay lepas ni warna kita nak buat ada electronic sikit kind of ni apa semua kan.
So bila sampai ke legenda tu, memang dia dah nak try more ke macam nak digitalize kan tau, nak digital kan sound fusion lah, fusion hybrid. Dia dah nampak dia nak macam nak jadikan sound lah daripada akustiknya sound ke digital lah kan, nak more electronic. Cuma more kita nak apa ni, combine. So kan, become hybrid. Kalau kau pakai 1988 akustik, dalam album legenda tak banyak akustik, kita pakai apa, electronic drum kan. But plate live bayar aku lah, ke cymbal everything. So campur lah hi-hat ke. So aku tak main sangat drum because the concept is kita nak buat macam tu, biar dia sound dia more digital, dia nak try kan. So basically like that lah, aku ikut lah apa dia cakap. Tak ada drum pun tak ada drama, cuba kita pakai electronic pads. Tapi dimainkan oleh drummer lah. Dimainkan oleh aku. So the feel, the betul semua drummer punya feel. The sound is very digital, very sound. Digital. Masa tu dia memang tengah in lah masa tu. Kan very current. Kau dengar macam electronic drum. Padahal main live. Tapi main live bukan machine lah. That kind of thing lah. So, macam-macam. I listen from Genesis. Yelah kita to banyak. From Genesis. Until R&B punya artis, Anita Baker, semua kan campur masuk Tangerine Dreams, macam-macam. Apa gong yang, apa yang terbaru kan, yang kita suka kan. Ada juga yang muzik orang pun tak pernah dengar. Dia asalkan recording tu sedap and music tu terdengar lah. Dia bagi kita idea lah, inspiration kan. It's difficult to do. Sebabkan nak buat benda macam tu, kita perlu banyak studio time. Bukan macam sekarang, dekat dalam bilik pun kita ada komputer dah boleh buat. Dulu tak kena pergi studio sewa baru dapat buat benda macam tu. Ya, recording yes, banyak pakai hardware analog semua, tapi kita pakai sequencer macam tu. Sequencer is about the only thing yang kita boleh program and via automation. Masa tu kan, jadi kita campur together, do sequencing. Sequencing maknanya program the sequence and mine on top of the sequence kan, daripada nak main atas tek tok metronome, main on top of the music. So kita ada some kind of hybrid lah masa tu, which work really well for legenda kan. Memang sesuai lah untuk buat lagu legenda Piramli kan. And the reception was very good because dia sesuai dengan lagu Piramli. So Piramli punya lagu pun jadi macam lagu baru. Lagu baru lah kan. Banyak ada the younger generation daripada kita ingat itu bukan lagu Piramli. Ada yang tanya, siapa tulis lagu ni? Fauzi Marzuki ke? Saya cakap, no way. Kan? Ini lagu Piramli. Yang Fauzi Marzuki tulis tu lagu legenda tu. But banyaklah kita punya generasi muda yang tak tahu Piramli pun cakap, ui, dahsyatlah Piramli ni as a songwriter. And that's what we want to achieve. So that people will know that Piramli is not just a good director or an actor. Dia seorang penulis lagu yang hebat. Kan, seolah-olah kalau dia bagi lagu, macam inilah kita boleh buat dia kan. Tak tahu kalau dia hidup dia cakap apa, tak tahulah. But I ask arwah Nasir Piramli dulu, dia kata, what do you think your father would say? Dia kata, daddy kalau hidup, dia kata mesti sukalah ni. Memang inilah paling, gua pun paling suka album ni lah, legenda ni lah. Ni bukan nak ampu dia kata. Dia cakap lah, masa dia hidup dulu Nasir. I'm quite close to him also. Because he's the only reference yang ada kan. Nak tanya apa-apa pasal Piramli, tanya dia lah. Apa nak tanya orang lain, tanya anak dia lah. Kena belajar dia. Saya banyak kawan musician macam Zahid, Mac Chu, Jenny Chin, Norman. Belajar daripada orang ni lah. Dia orang ni yang pandai. Saya sebenarnya I do sound and if I want to know something, I will ask them. Tanya Jack, ni macam mana, and they will say. So I will pick up all this knowledge and put it together lah. Saya put together. Memang saya tak pernah pergi music school because nak pergi music school apa lagi. I am actually doing music in the industry, so I don't have to go to patah balik pergi sekolah apa-apa kan. Orang pergi sekolah sebab nak masuk industri music. Saya dah dalam industri music dah. Sekolah. Nak pergi sekolah balik buat apa. So I learn from them lah yang pergi sekolah. Kan? Yang Mac, Jerry semua dia yang pandai, atur lagu semua and all that. So what I do is all this knowledge that I have, I learn from my friends, I put together. That's why kalau tengok album yang saya terbitkan, macam-macam orang ada dalam tu. And saya kreditkan semua orang yang involved. Kan, kalau tidak dulu dalam album,
Penerbit je. Penerbit je. Ha, tak ada credit musician, arranger, semua. Dia malas. Malas nak buat. Lepas tu, kertas kena pakai lebih. That's disgusting lah. Kan? So, I think I broke that nonsense. So, kita kena, kita betul-betul credit orang. Jadi, credit lah orang. That is the proper way. Bukan pasal banyak kertas pakai. Yalah, apa sekarang dah jadi susah sekarang. Bukan nak RPM kan. Nak claim tak boleh sebab tak ada nama. Tak ada nama. Sebab dulu, itu kan susah. Dulu kan nak claim, sekarang semua nama. Because credit ni bukan apa. Lepas tu bergaduh. Memang penting. Credit. Bukti je. Bukan bukti saja. Ia adalah satu documentation. Kau appreciate lah. Yes. People appreciation, documentation mesti dah ada. Kalau tidak, kita namakan kuno lah. Kan? Kau tak tahu siapa buat ni, siapa buat ni. Tak ada detail macam mana. Sebab dia pasal malas dan pasal pakai kertas lebih. Jadi kos lebih. Allah. Ini recording company punya mentality dulu. Dia orang tu kepada semua nak murah. Dia imagine dulu musician RM30 je satu lagu. RM30 je. Saya dengar macam nak mampus. So I refuse to give to dia. I give more. Masa tu kan. Saya cakap, saya sendiri seorang pemuzik. Kalau saya bagi juga RM30, maknanya aku memang celaka lah. I don't want to be like them. That's why I have RAP. Because I want to break all this nonsense. Kan, dia orang tak peduli lah. Yalah, takkan nak harapkan EMI, Warner, Sony, Music. Dia orang apa? Mana peduli pasal musician. Kalau dia orang cakap, kalau tanya dia orang, dia orang yang paling dahsyat sekali. Dia dah bagi dia job kononnya. Kalau tanya bukan dia. Bukan kau nak bagi job sebab kau nak cek duit. Kalau kau tak ada, benda ni tak menguntungkan, kau nak bagi kita duit, tak pasal lah. Kita buat benda yang, kalau nak betul-betul buat muzik, buat benda lain. Tak ada, dia buat benda tu je. Kalau saya tak paksa EMI tu macam nak buat Sheila macam tu, dia dah macam, dia dah nak jadi like, super dah macam penyanyi lain dah macam tu lah. Dah macam producer kita, Ram semua dah Sheila Majid macam tu juga dia nak buat. Dia kata, itu je boleh jual, dia kata. Saya cakap, tidak. Tapi kita untung lah masa tu, Sheila memang degil. If I don't sing like what I like, I don't have to be a singer, dia kata. Dia cakap dengan EMI. EMI pun, that is the kind of singer yang bagus. Maknanya dia betul-betul determined. Dia nak determine. Dia tahu apa yang dia bagus dan dia buat itu. Kalau tidak, saya tak nak jadi penyanyi. I don't want to become a singer if I have to do like that. I want learn to produce this album. I don't want anybody else. Anybody else, they don't know. Dia tegas. Kalau tidak, semua ikut dengan cakap recording company lah. Recording company makan taik makan lah juga. Actually. Jadi puppet lah. Puppet. So, lepas tu komplain belakang-belakang. Cakap, saya nak nyanyi lagu macam ni sebenarnya, tapi dia tak kasih. Jangan nyanyi lah. Itu saja. Kan? But Sheila was good at, itu memang dia berdahsyat lah masa tu kan. Dia kata, I don't have to sing. Cakap dengan Fauzi dengan masa tu Mrs. Bay pun, I don't want to sing if other people produce. And if you want to do like that, I don't have to do an album. Might as well lah, saya sambung belajar and jadi interior designer. Yalah, betul lah dia cakap. You want to me to be someone else, what for? Dia kata. Something, you want me to do something that I don't like. Kena masa tu. Sekarang baru kau tahu. And then bila Sheila dah famous, dia orang lah yang segala-galanya. Dia lah. Kita lah yang nak sign cuma. Kita yang jumpa. Menyampah aku dengar. Tapi tak apalah, biarlah. Itu standard. Saya pun tak kisah macam tu. Suka hati lah. Lama kelamaan orang akan tahu juga. Takkanlah kau yang buat macam ni je, tiba-tiba kau nak buat macam tu. Nampak sangat menipu. Sebenarnya, Sheila pun kena macam tu juga. Tapi dia tetap, dia tegas. Itu beza dia. Yang lain tu, kena gertak je lah. Sheila tak ada, gertak lah. No problem. You don't want to play my song, it's okay. I will promote something. Kita cek alternative. Kau Sheila tu RPM band. Bukan band lagi dah. Semua tak nak kerja-kerja. Action lah, inilah Sheila lagu. Jazz sajalah, urban lah, untuk orang bandar. Dia buat tak tahu je, dia jalan juga. Itu je beza dia Sheila dengan penyanyi lain. Penyanyi lain ni takut. Bila nak buat tu, lepas tu, habis. Takut menggeletar bila orang macam tu. Sheila tak ada. At least she stand. Tak apa, dia kata. Because
this is what I'm going to do. If you don't want me to, I will do something else. Because I know what I have. And I know people will like what I'm doing. Jadi, memang susah lah kan, the first few years tu, seksa. Orang ingat senang sebab kita tak beritahu. Sebab tak, Sheila tak nak ikut dia punya. Tak nak ikut arus. Sheila tak. Dengarlah, album dia pun lain daripada yang lain. Kan, orang buat macam ni, dia buat macam ni. Because dia percaya ada market macam ni, dia kata. Jadi, nak promote pun kena promote cara lain. Tak boleh macam, apa, recording company pun nak cakap, oh susah lah, radio tak nak main. DJ tak nak itu, DJ. Tak usah main lah. And then, paper pun tak nak masuk because terlalu urban. Kita cakap dengan dia orang, media, so, media ni, macam tu tak ada social media lah, media biasa kan. Tak usah tulis pasal Sheila, tak usah main lagu Sheila, dia cakap. Jangan. Lagipun peminat Sheila pun tak suka awak main. Kita promote sendirilah. Itu yang kita kita pergi kan. Kita pergi tour sendiri, celah-celah pasar pun nyanyi, tak apa. Biar. Atau sama main radio. Lama kelamaan main juga. Sebab apa? Sebab orang request. Sebab orang dah suka. Itu dia. RTM ke recording company ke, bukannya penentu seorang penyanyi itu berjaya. Sebenarnya peminat. Kalau orang dah suka, kau you don't have to worry about this apa ni, RTM tak nak ban lah, ban lah. Kalau ban ni masuk akal, lagu-lagu lucah tak apalah. Ini ban sebab kau tak biasa dengan lagu-lagu ni. Jadi kau tak nak main lagu ni. Ini semua nonsense lah. Tak apalah. Kita advertise, keluar duit. Advertise. Dulu mana ada orang advertise album? Kan? Recording company tak nak bayar advertisement. Kita keluar duit sendiri bayar. Kau ni advertise. Sheila keluar duit sendiri. Nah, tak apa, kita advertise. Itu pasal dia maju. Kena teruk lah Sheila. Sheila yang boleh kena teruk sekali. Action lah, inilah. Saya jangan cerita lah. Lan lagi lah macam celaka lah. Jangan dia lah. Buat album lama sangat. Lepas tu ini belanja besar. Lama sangat kalau Lan buat album. Lepas tu bila dah bagus, oh Lan lah nombor satu. Diorang selit eh, diorang. Diorang juga yang nak selit kan. Ya, kita yang bagi dia opportunity. Recording company ni. Dia kita yang bagi dia duit tu. Sebab memanglah pakai duit dia, tapi lepas bergaduh 40 kali lah. Kan? Because dia macam mentality kan macam tu, bertahun-tahun. Siapa pun tak berani nak lawan dia. Jadi dia recording company dia gagah semacam lah kononnya. Kena sepak sekali dengan Sheila. Bukan takut dia lah, menggeletar. Lepas tu, tapi Sheila bagus. Dia tak adalah macam, tak ada. Just, she's always been very graceful and tu kan. Bagus. Kalau ikutkan hati memang aku tambah je dengan kami. Tapi tak betulah. Memang macam tu lah. I already expected that. Bukan tak macam dah betul lah tu. Dia orang macam tu. Takkan nak suruh dia orang suka pula kan. Kita usaha lah. Paling penting sekali, especially in music ni, kita kena usaha. Kan, tu pasal dalam music industry, kalau orang usaha lain punya industry tu, usaha dua, kita kena 8 kali 5, 10 baru kita dapat kan, because Allah, semuanya tak betul. Tak buat tu susah, nak buat ni susah, duit tak ada. Duit sentiasa tak ada je. Tak pernah ada duit. Kan, orang tanya dekat company, oh we don't have budget. Tak pernah ada budget. Yang dia ada bajet, mana benda yang dia suka buat. Itu je. Yang dia tak pernah buat, tak suka, no bajet. Takut lah. Takut, dia takut lah. Bukan responsibility dia. Dia orang company luar. Dia orang, kita punya responsibility. Kita punya responsibility. Kalau kita sendiri pun tak nak keluar duit, kau ingat dia orang nak keluarkan duit? Tak ada lah. Sebab macam Sheila dulu kita, saya, dia, kan, keluar duit sendiri. Sheila, never mind. I get my royalties, use my own money, dia kata. Itu dia beza dia dengan penyanyi lain. Itu sebab dia jadi Sheila Majid sampai sekarang. Yes, she is Sheila Majid, not because oh jadi Sheila Majid untuk. No. Because dia punya usaha dengan dia punya sacrifice, orang tak tahu. Takkan nak cakap masa tu pula, oh saya keluar duit, tak payahlah. Kan? Sekarang ni boleh lah cerita macam mana kan sebenarnya. So you have to a lot of sacrifice lah. Sacrifices dia banyak orang tak tahu. Orang nampak yang indah je. Orang nampak yang sedap je. Kalau dia, oh Sheila, macam ada anak orang kaya lah. Kau ingat apa, bapak dia bagi duit buat, tak payahlah. Mana ada, dia susah lah masa tu kan.
lain penyanyi semua dengan kereta dengan ni dia tentu je kereta kecil kan, tak ada tu tak ada ni tapi album bagus dia kata, musician semua panggil yang bagus, bayar musician betul-betul semua. Tengok in the long run siapa yang survive dan siapa yang the best, tetap the best dia untung nak the best kan? Dia juga kan, sebabkan sacrifice tu. Professionally saya admire dia sampai sekarang. Okay, Jack, eh? Betul. Okay. Album Ratu ni dah kira macam satu conclusion bagi Sheila. The ultimate lah. Ha, dia conclusion kan. Dia dah mature, everything is mature. Dia punya music, dia punya tu, dia punya career, dia punya diri dia. Semua sudah apa ni matang. Dan Ratu adalah, album Ratu ni melambangkan is identity Sheila yang sebenarnya. Dan dia dari segi music, identity dan dari segi konsep, yeah, memang dia sesuai lah nama Ratu tu. Memang dia lah seorang ratu di dalam bidang music, yeah, seorang yang pelupur lagu-lagu Melayu modern dan penyanyi yang tak ada tolok banding. Yeah, dia unik. Dia tak ada macam penyanyi-penyanyi lain yang buat perkara yang sama. Dia banyak break record. Dia kalau kita pergi konsert Sheila, konsert dia memang tak ada cacat. Kalau kita dengar album dia semua teliti. Dan memang dia pun seorang artis yang macam tu. Jadi album Ratu ni memang sesuai lah untuk dia. Dan music dia yang boleh dikatakan Sheila punya music adalah dalam album Ratu tu lah. And then dia, lepas tu dia continue lah buat ni kan. I am very satisfied with that album. And for me also, I think that album is the one of the best production that I've ever done as a music producer. And ada terbitan RAP situ. Dan walaupun belanja banyak tapi puas hati lah. Oi, banyak lagi benda legenda. Ya, 300,000-400,000 ni cerita. Kan, Gamal pun 300,000-400,000. At that time I like to produce that kind of album. Tak apa mahal, tetapi sampai sampai kita, bila-bila pun anak cucu cicit kita boleh dengar album tu memang bagus. Kita tak ada macam bila nak buat album bagus je cuma kedekut. Yalah, nak buat bagus tapi nak kedekut. Album nak bagus tapi nak murah semua. Mana ada bagus murah? Kita, bukan kita nak belanja suka hati-hati belanja, tak ada. Kalau panggil Nathan East je dah dekat RM100,000. Tapi Nathan East tu perlu. Kan, kita punya local music macam Zahid ni kan murah ke? Tapi sebab apa dia mahal? Sebab dia bagus. Bukan dia mahal saja-saja. Oh, saya mahal. Tak ada gitu. Mac Chew, Johnny Chew tu semua mahal. Tapi dia orang bagus. Saya memang bayar dia orang betul-betul lah bayar. Kan, janganlah kedekut. Kita kadang-kadang macam pandai sangat. Kalau pandai belanja tu, pandailah tu. Tak ada. Saya bukan bodoh belanja. Saya belanja, betul. Tapi tak bodoh. I pay, belanja I get right what place I... Belanja lah kan. At the right place for the right ni lah. Yes, kan? Yes. Kalau itu bagus macam tu, kita bayar betul-betul. Barulah kita punya musician pun mulai naik taraf. Ni tak ada. Musician bagus, bayar cekek. Macam mana lah. Kan, kalau boleh nak murah lagi, minta diskaun. Lagi dah berapa halu. Imagine eh, macam dulu musician kan, ada banyak producer dah lah kira murah, lepas tu nak minta discount lagi. Discount lagi kan. Susah lah macam tu. That's why kita, lepas tu kalau tengok musician bawa kereta buruk, kutuk. Macam mana yang bagi yang bagi fee pun minta discount. Itu banyak penyakit tu. Penyakit kan, semua nak murah. Tapi semua dulu macam tu kan. RAP je mostly. Kita hargai. Yalah, kita hargai kerja-kerja the talent kan, especially musician. Saya kalau boleh nak naikkan taraf musician ni sebabkan pasal mereka lah yang buat album tu bagus. If you don't pay them well, how can they work well? Kan macam kita jugalah. Kalau bukan maknanya kita gila duit. Kita tak gila duit, tapi kita seorang professional. Maknanya kita bekerja untuk duit. Tak salah. Tak salah tu. Kalau kerja untuk duit, salah tak ada. Memang baguslah. Jadi kita betul-betul seorang profesional.
an expert in something kan. Ha, itu kita kurang tu, jadi duit pun kerja penat-penat, baik sikit je, lepas tu nak komplain takut. Kalau tak boleh cover, jangan buat lah. Kita mesti take risk, but then calculated risk. Saya bukan main bantai aja buat album, macam daripada dulu. Tak pernah rugi. Kalau rugi, saya tak buat lah. Because this is business also. Even RAP pun, orang juga, wah, ini mesti, macam mana nak cover? Memang kau tak tahu macam mana nak cover. Aku tahulah macam mana nak cover, nak beritahu kau buat apa. Itu aku punya trade secret. Kan? Nak beritahu orang macam mana aku cover. Tak payah cover. Ada saya bankrupt? Tak ada. I don't lose money. I lose money. Aku duduk dekat tepi sungai ke? Tak ada. I live well. Kan? Tak adalah kaya-kaya. Tak ada. Of course. Macam tu kena duduk Amerika lah kaya. But, yeah, we make money. Yes. Kan? Kalau tak make money, macam mana nak buat album lagi sampai, you know, from early 80s until 2000 masih buat album lagi, macam mana tu? Kalau album tu, kalau tak ada buat duit, tak ada lah buat album lagi. Kan? The thing is that kebanyakan kita dalam music industry ni, kalau perkara tu dia tak pernah buat, dia ingat orang yang buat lain tu salah. Pasal tak buat macam dia. No way. First kali musician local saya pilih, kita kenal lah. Kita kenal dan kita tahu musician tu bagus. Tapi kalau saya kenal macam mana pun baik dengan musician tu, kalau dia tak bagus, saya tak panggil. Ada banyak contoh. Cik Zahid ni, ideal, Mac dengan Jenny tu ideal lah. Dah lah rapat, lepas tu bagus pula. Macam Michael Verapan semua and all that. Norman semua. Bagus. Memang bagus. Tapi apabila dia tak available in Malaysia ni, macam horn section apa semua and all that, dan nak memperbagaikan, sebab Zahid Ahmad satu je. Lepas tu kalau dia Louis, busy, dah tak ada siapa nak lagi. Itu yang panggil orang luar tu. Macam basis kan. Memang susah lah Malaysia basis. Alamak. Basis kalau ada dulu pakai Erwin Kutawa, dia pun dah sibuk. Panggil Nathan East. Dia yang bagus sekali main R&B. Kita panggil dia. Siapa yang bagus sekali main R&B dalam dunia ni? Nathan East. Kita panggil Nathan East. Berapa harga dia? Dia cari duit. Panggil dia. Jangan besok dah tua menyesal. Kan? Panggil dia. And buat. Kita mesti ada pengalaman macam itu untuk membuat sesuatu yang terbaik. Jangan besok dia menyesal. Patut gua panggil ni lah. Patut ni tak nak main lah. Kan? Jangan patut-patut. Daripada beli kereta, baik saya bagi Nathan East main dalam album tu. Nak tukar tayar kereta tak payah. Tak ada kereta pun saya. Pakai kereta mak buruk. Nathan East lah. Dekat sekarang, yelah dia American dollar. One week, 5 to 10,000 US. One week. Tu fee dia saja. Makan dia. Makan, hotel. Dia punya tu, dua tiket dia business class. Daripada Los Angeles. Dah berpuluh ribu tu. Tony Fernandez macam tu, this one I can do one album lah, dia kata. Of course, Tony, if it's cheap, everybody use Nathan East already. But why this just bass only, what? That's what you don't know. You are a good manager, but you're not a producer. You don't know what is the goodness of using this type of musician. Bila album dah siap, baru dia macam, now I know why you use Nathan. Dia memang pemuzik yang bagus. The best in the world. Bukan. Kita tak nak lah bila Malaysia je, the best in the country. Kita tak nak the best in the country. Zahid Ahmad ni pada saya, the best in the world. Kalau top 10 tu, saya boleh list Zahid. Tu kan. Bini Kaliota, Zahid Ahmad, dia tu. List. Akhirnya jumpa. Kalau dia tak best, aku punya orang lain. Jenny, the best in the world. Dalam dunia ni, Jenny je macam tahu macam nak orang. Lain-lain panggil siapa? Kat Amerika tak ada. Jenny. Mac. Siapa lagi yang bagus? Elvin ke siapa? Panggil. Yang saxophone bagus, panggil. Kita mesti ada that kind of vision untuk kalau kita nak jadi, kalau kita, album yang kita buat tu satu produk kita buat tu nak pergi keluar, nak international lah katakan. Cara kita buat album tu pun kenalah international. Janganlah. Jangan buat macam lokal tapi nak international. Macam mana tu? Music. Kita kena campur dengan orang yang bagus. Bila macam hari tu Nathan datang, banyak pemuzik-pemuzik luar datang untuk Steve main. Steve Thornton tu ialah kita bawa daripada New York tu. Sampai kahwin duduk sini.
dia jatuh cinta dengan lokal tu, kahwin tu, tu duduk sini kan, horn section semua panggil tu kan, daripada New York sana datang. Dia pun Nathan East cakap, dia kata, I do not know how you do it, Roslan, dia kata kan. I'm sure it costs a lot of money and to bring someone to come here, but this is something that I can admire, dia kata. Quincy Jones pun buat macam ni juga. Imagine, Quincy Jones pun buat macam tu. Bukan kita nak buat macam Quincy Jones saja, tak adalah, tapi kita rasa bangga lah bila dia nak main kita punya muzik. Dan bagus, dia betul sungguh-sungguh nak baguskan muzik kita kan. Kalau tidak, muzik kita ni macam orang Indonesia cakap lah, ya, muzik cengeng. Memang betul pun. Kita sendiri pun tak ada hormat dengan muzik kita. Kita sendiri pun tak nak keluar duit untuk muzik kita. Lepas tu kita nak suruh recording company, recording company Cina, recording company Om Butir belanja untuk kita. Tak payahlah. Nah, lepas tu kau cakap kenapa muzik Indonesia bagus. Lagi bagus. Malaysia tak. Sebab kita tak hormat. Kita tak hormat. Kita tak pernah hormat dengan muzik kita. Kau buat, buat betul-betul. Kau, ya, keluar duit dulu. Tengok. Boleh tak keluar duit? Tak nak. Beli kereta. Takut. Pakai kereta lah. Bukan saya tak nak kereta. Nak lah. Your priority. My priority at that time, I was young. Bertenaga dan ada vision. So, I did it. Sebab sekarang nak buat, tak payah. I have done it already. I know what to do. If I have the opportunity, of course I will do it again. But then, dah buat. Then I can tell you, saya dengan rasa, setiap hati saya beritahu, saya pernah buat benda ni. Kan? Nathan East pernah main lagu Melayu. Dia macam, yeah, I've played in Malaysia with Roslan and Sheila Majid. Kan? Kan dia tahu. Padahal dia main untuk semua orang dekat Los Angeles tu, dia yang banyak yang bagus-bagus, tapi dia paling bagus lah dia kan. Senang je, recording dia senang. 17 lagu kita rekod, 4 hari je, tapi sedap aja dia kan. Tak payah nak cakap tunjuk main macam ni, macam ni, macam ni, tak payah. 17 lagu. Dia kata, I'll save your studio cost, dia kata. Tunjuk main, boom, boom, boom. Penat? Okay, stop. Sampai penat lah. Tapi dia main, tone dia semua bagus. So kita semua dapat tengok sebagai bassist datang, datang tengok macam dia main. Tengok, macam ni lah orang main bass. Ada aku cakap, here you, low note tak payah. Dia tahu je mana nak tahu. R&B. Itu muzik dia lah, R&B, rhythm and blues. Itu dia punya muzik, macam kita main asli. Mak negro tak bagus lah. Kan? Itu kira dia punya zapin lah. Zapin Thomas Ribeiro eh. Itu Thomas Ribeiro. Zapin. What is this? Ada tu dia, saya pun tahu. Percussionist luar negeri lah kita panggil. Basis. Thomas Ribeiro ni main basis. Dia cakap zapin. What is that? Dia tak kerti. Lagu satu kan. Lagu satu tu tak boleh main zapin tu. I don't know how to. Super juga macam kita nak main R&B. Bolehlah kita stimulate, tapi tak dalam macam jorang main. But yes, can. Tapi Thomas Ribeiro. Kalau cakap zapin je, banyak pun yang tak tahu. Mana dia orang tahu. Tapi untuk dia tu kira macam hip hop lah. Hip hop dia lah. Melayu. Tapi tak apa. Kalau kita nak buat fusion, hip hop tapi Melayu. Melayu tu jangan lari. Jangan hilang. Biarkan. AIM. Anugerah Industri Music. AIM ni kita kena berterima kasih dengan Tony Fernandez lah. Dia lah yang sibuk sekali, yang beria-ria sangat nak buat. We must have the industry award, dia kata. So dia usahakan lah. Saya tak apa involve sangat dengan the industry tu. Just support aja, ya, AIM ni. Sebab kita mestilah ada anugerah. So advertising punya company pun ada award. Music tak ada award. Music industry ni tak ada award. Bayangkan tu. Sebab apa kita tak ada award? Sebab semua buat tak tahu je. Tony Fernandez datang, barulah Tony yang initiate ni, baru kita ada AIM. Tapi kita tak pernah nak pernah nak improve pun dia punya judging system dari situ. Tak susah nak. Jadi the music industry itulah kelemahan dia. Susah nak improvekan sesuatu benda. Kan? Bila kita dah cakap macam ni, tak boleh buat, susah lah ni, ya Allah, macam-macam. So although I'm not directly involved with the committee whatsoever, but I've always supported the
apa, anugerah industri ni, sebab that is the only award yang boleh dikatakan yang ada credibility lah. Sepatutnya memang anugerah daripada industri ni yang ada credibility. Anugerah lainnya apa? Juara lagu ni, nama dia pun juara lagu. Dia tidak mengiktiraf credibility ataupun kerja seseorang music professional tu. Kan, dia lagu tu je. Lagu kau sedap, kau bagus. Tak mestinya. Lagu kau tu je sedap. Itu pun bukan sedap. Pasal orang suka. Pasal suka. So, and it's always biased lah. Pada, because dia orang meniaga. Jadi, award yang neutral, katakan, yang boleh diiktiraf ni sebenarnya mesti datang daripada industri tu sendiri. Sebab dia bukan nak meniaga. Kan? Kalau daripada lain-lain body macam TV station ke, recording company ke, tak boleh lah. Bila dalam industri, dia ada industri punya tu yang neutral. Buat award, industri yang mengiktiraf, set betul-betul kita punya rule yang stringent, yang betul-betul strict. Kan? Jangan loose. Kalau tak ada album bagus tahun tu, jangan bagi pada siapa-siapa. Macam tu. Oh, orang tanya, oh ini betul-betul, kan? Ini tak ada. Kalau album tu ada 5 album produce, semua macam tai, bagi juga. Macam nak lagi. Tak boleh lah macam tu. Kan? Kalau tak ada yang bagus, jangan bagi. Kita ada judge, kan? Judge panggil orang luar, orang Indonesia, daripada Filipina, daripada Amerika. Judge, kita punya judge aja sendiri. Ha, nilai kan betul-betul. Ada yang bagus, buat the points. Kalau bawah pada 5 semua, kalau tak ada siapa yang atas pada tak ada 8 point apa ke, jangan bagi award tu. Biarkan. Tak ada siapa menang, lagi bagus. Itu namakan credibility. Kan? Lain semua bagus lah. Itu je pada saya AIME yang kekurangan sikit. Dia macam nak kena bagi juga. Kan? Katakan album penyanyi terbaik masa tu. Yang terbaik yang dia dalam lingkungan yang release tu je. Sebab dia bertanding orang yang release saja. Kalau yang release tu tak ada satu yang bagus nyanyi, kena bagi juga. Tak payahlah. That one I don't understand why. Janganlah. Bukan kita tak nak compare dengan Grammy Award. Apa nak compare dengan siapa? Memanglah kita buat satu benda, kita kena compare. Engkau buat album, kau compare dengan itu. Kita mesti ada reference. Bukan kita nak compare, nak jadi macam dia orang. Tak. Reference itu. Kita kalau nak naikkan taraf, nak standard nak naik, nilai betul-betul. Kalau dalam tu memang tak ada siapa yang bagus, jangan bagi. Tapi sebab nak kasih punya pasal, bagi juga yang tak elok. Itu saja kelemahan. Lain semua pada saya bagus. Usaha tu memang bagus. Kan? Yang selalu je general manager siapa? Jennifer Thompson. Ha, dia memang bagus kerja. Tapi ialah Jennifer Thompson seorang ni macam mana? Kalau dia seorang bagus, lain tak bagus. Saya take masa tu yang calon-calon yang lain tu kan. Bertanding dengan siapa masa tu? Bertanding dengan KRU lah semua lah. Semua pun masa tu keluar album, macam-macam album semua keluar. Ha. Memang kalau saya jadi judge pun memang ratu lah kena menang. bukan I'm not biased, but no, it's obvious. Memang obvious. Sebabkan recording dia, arrangement dia, concept, and then that is an album that kita boleh bangga sebagai seorang Melayu atau macam yang dalam industri music, ya. Kita boleh bangga yang participate oleh macam-macam bangsa itu, dan kita betul-betul usaha tu adalah satu usaha yang terbaik daripada kita in the industry, kan. Masa tu banyak yang keluar bagi KRU and all that, but cannot beat that ratu, because the ratu is everything, kan. Orang kalau kita nak pergi luar negeri, kita nak bawa album pun, kita bawa album ratu lah. Takkan nak buat album apa pula, kan. nak tunjuk bagi orang dengar, kan. Recording bagus semua and all that. And then nak mengenengahkan lagu Melayu kita, kan. Kalau tidak lagu Melayu je, buat cincai. Macam mana? Ini lagu Melayu tapi dia punya recording, dia punya standard macam orang putih. Tu. Kita punya reference memang lah orang putih, sebab dia orang yang bagus. Tak payahlah nak deny. Kan? Kalau dia bagus, kita ikut dia. Buat macam dia. Lepas tu kalahkan dia. Itu dia kita punya objektif. Kan? That's why that ratu menang awards and all that in Indonesia, in Japan, because of that. Because of the quality of music, the quality of recording, the production lah. Production quality tu penting. Bagus. Kalau kita nak hit international market, sebab memang lagu penting, betul.
Tapi kalau kau punya production tak carry the song, susah lah. Kan? Betul Zahid? Memang saya cakap betul lah dia. Basically nak ikutkan kalau kau cakap aku lah, tanya aku. Every production yang buat should win something lah. Kita bagi dia apa dia nak? Memang lah dia tuh. Macam-macam ni minta aku. Macam-macam. Kan? Macam-macam. Kau buat macam ni, aku nak kena fikir. Kau nak buat macam ni, aku nak kena cerewet, memang orang cerewet lah. Translatekan dia punya, kadang-kadang aku rasa dah best, dia kata tak best. So, aku pun kadang, kan? Aku nak kena pada aku. Sial betul kata aku. Aku pun menyampang aku kadang-kadang. Kan? Nak kena banyak benda, kita argue banyak. Kita tapi sebab kita close. Sebab kita tahu kan? Apa kita punya objektif. Kita punya first thing is, kita macam untuk aku, aku rasa susah aku nak dapat peluang nak main music yang sedap dan aku tahu sound aku sedap. So buat apa aku belajar tuning lah, belajar ni main macam mana, tapi keluar bunyi sama. Kalau dulu recording kan, kau tu bukan engineer lah, kebanyakannya dia orang ni sound, bukan soundman pun, dia orang cable guy je. Dia tahu nak cocok-cocok. Lepas tu dia putar entah apa-apa lah, bunyi dia tak faham lah. Dulu tom-tom semua dia orang tahu duct tape tau. Bukan bunyi tom, dia bunyi kotak. Bop, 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 bop. Tak bop, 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 bop. Aku koyak kan kan. Aku koyak. Tak, you want to do something good, you have to use good things and you have to really pay attention to detail. Dia mah detail. Kalau dia mixing aku detail lah, detail. Dia bass saya drum memang tu je, dia dengar bass drum tu je. I will try bass drum options sahaja. Options. Duduk studio dengan dia, aku pun Netflix. Masa tu kan. masa tu tak sedar. Yalah kita begini. Bila dah years later, patut orang tu menyampar kerja aku. Bukan apa. No, tak ada siapa pun tu. They like working with me. And of course, I like working with them kan. It's just that I didn't realize what I was doing memang cerewet. But yelah, masa tu orang cakap aku cerewet. Mana aku dah cerewet? Bila tu, memanglah cerewet. Bukan belum dapat, I will demand the. Dia punya kan, rasa kan. Kalau nak kena bayar, bayar tak kisah. Janji dapat right. Whatever that. You know? But lu kalau kita time muda-muda ingat, kalau aku datang studio lepas dengan dia, aku ingat kita, kalau recording dia pukul 8 ke 8.30, ingat ok ni lebih kurang pukul 12 boleh habis. Habis tak ada. Besok pagi lah. Tak habis. Tak habis lagi lah. Kan? So but kita, that is pakai cantik-cantik ni ingat nak keluar ke nak apa. Yalah kat studio. Studio juga. Lepas studio nak keluar pun tak ada. Kau pakai dah cantik dalam studio je. Record lagi. Pakai cantik pergi studio tidur. Dah pergi tengok. Eh, dua agak part ni kita buat balik lah because dia punya right. Buat balik. Alah kalau kita dah stress sangat dia lah, pukul 12 stop, jom kita pergi club disco lah. Pergi lah, keluar. Masa muda pula. Balik studio, kerja lagi sampai pagi. But itu je lah kita buat kan. So untuk aku best lah, aku macam kita muda kan, kita ada energy, so kita macam. Tapi kalau kita dedicated, kita pun dapat kerja dengan orang yang dedicated juga. Kan, macam journey tu, sampai sampai jadi. Jenny, this one not correct. Buat lagi. Kan. Semua sampai buat sampai sedap lah. Kita punya sedap pun masa tu kita cakap. Foreign musician pun begitu juga. Are you satisfied, Roslan? You really? I can do it again. I can do it until you're satisfied. Macam tu. Because dia tahu kita serius dengan kita punya kerja. Kalau kita pun dia pun apa lagi kan. Tanpa lautan Zainal Abidin. Zainal. Sebenarnya saya memang peminat Zainal Abidin. Yeah? Saya kagum dengan dia. I admire him. Saya mula-mula kerja dengan Hedwin. Yeah? Masa freelance eh. Kat Rainbow. Rainbow. Jadi lepas tu Hedwin ambil saya kerja sebagai sound engineer. Situ yang saya rapat dengan Zainal tu. And I saw him perform every night. Macam mana dia nyanyi. Macam dia ni bagus betul kan. And I thought to myself masa tu apa, Hedwin lah, Hedwin ada album semua and all that, but I really don't like the album because band bagus, main bagus semua, Tears for Fears semua, sekali album Tears saja, Fears tak ada memang fierce. Sedih Tears saja, Tears dengan Fears saja. Tapi masa dulu macam apa pasal macam ni bagusnya band Zainal so, bagus nyanyi. Tapi bila album macam macam Polygram tu cerita terlupa dia tu Allah. Tapi biasalah dia punya excuse je untuk market. Jadi kita punya market ni memang cengeng lah.
Orang Melayu kita ni tak reti dengan lagu tau. Tak, tapi dia orang kena accept sebabkan recording company ni suruh. Oh no, cannot. Otherwise you cannot sell. Dulu dulu because at that time kan. Because kau nak edit recording company, kau nak edit artis sebab the glamour. So jadi basically sebab bila kau nak sungkok ni kod apa recording label punya ni. Kono-kono recording company ni yang tahulah. Ah dia orang. Dia orang yang jual album tu, dia orang yang lebih tahu. Kau dengar adik kami orang. Kau kena dengar cakap kita. Lain-lain lagu tu tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Orang tak suka. Dia takkan, dia tak. Ah dia tak nak take risk lah. Dia tak nak risk and dia tak nak tanya orang, dia tak nak lah. Kerja banyak. So senang buat lagunya. Kita terlupa, kita tak terlupa ni sebenarnya. Kita mati. Dan buat dia buat company dia sendiri RAP. That's why I have RAP. Sebab dia nak supaya aku tak buat macam recording company serupa ni. Ha kan. Kita tak serupa. Yalah sayang tu aja kita kadang aku habis kerja aku lepakkan dia kat rainbow teman dia. Kadang aku peneman. Tengok ah gitu seorang lagu putih lagu polis. Bagus lah. Lagu Tears for Fears oh, baik kan. Tapi bila kita Melayu kita suka. Apa pasal? Ah kan tiba-tiba ah we gonna do. Ada ada orang recording company ni tengok. Mana ada? Itu pasal dia orang tak tahu, dia tak suka. Yang dia orang suka, macam itulah. Kita serupa lah. Bukan lagu tu tak sedap. Lagu tu sedap, tapi itu. Tak kena. Kita serupa, kita meraga, kita mampus. Kita. Semua. Kan? Semua kita itu je tak lah. Tak kena, kau pergi kelab kan? Kau logo putih sedap kita je. Kau main lagu Melayu, kau macam. Kita nyanyi sengau. Betul. Macam apa dia nyanyi sengau lah dia ni? Tak kena kan tu. Aku ngelang betul lah ni nyanyi sengau begini lagu Melayu. Salah lah. Salah tak so, kena kat mana-mana. So cakap dengan Zainal, I want ada RAP kan. Would you like to sign? Kita okay, interested. Nak sign. Nak jadi RAP nya tu. Cik okay. And we will do something different lah. Mula-mula kita nampak macam Robert Palmer lah apa, not that. AOR and then adult oriented rock. Muklis hantar lagu. Muklis punya lagu, Muklis no dia punya lagu memang baik. Muklis sebab dia buat album, first solo album dia Nuri dekat Buti. So Lan kita kenal dekat situ lah. Kita Lan, mulai rapat Lan, dan kita recognize buat, kan dia punya talent. Muklis ni sebenarnya kita tengok dia ni, yelah kita ingat dia dia anak orang kaya. So dia buat album macam tu pun hadiah daripada mak bapak dia. Biasalah ingat alah ini biasalah anak orang kaya buat album. Tapi sebenarnya dia memang talented Muklis ni. Lagu so later tu lepas buat album dia tu, dia nak buat album dia jugalah, dia buat je lagu tau. And then kita selalu pergi rumah dia, kita dah rapat dah masa tu. Kita dengar lagu, eh dahsyat lagu-lagu ni. Bagi Zainal dengar, Zainal pun suka. Lagu hijau, lagu manis, lagu tu. Lagu dia tak macam lagu orang lain. Dia topical, tapakal dan typical. Tapi bukan typical, itu saja. Sorry, I'm not, yes, you are right. Betul. Dia memang serious in his with his art. Tahu. Ha, jadi kita pun hormat dengan dia macam tu. Kita suka macam tu. So kita tanya dia, "Muk, why can we give this song to Zainal Sudarjati?" Dia kata, "Of course." Kata. Kan? Because kita, yalah, kita mungkin dia ada plan ke apa. Memang dia nak plan untuk buat dia punya second album. Tapi kata, "If Zainal sings, of course I'm honored because Zainal is good singer." So now what I have to do is those songs, the melody tu nak arrange macam mana untuk Zainal. So it took me months and months and months. Yalah. Kita buat ini, kita buat hijau tu macam-macam jenis punya version ada. Dia kuning merah pun dah jadilah. But at the end of the day, apa tu kan tahu dia betul-betul, and then bila Zainal nyanyi, everything just fell into place kan. Places, kan. So dia semua terjadi dengan sedap. Especially with that kind of song, that kind of lyrics. Zainal punya sengau pun semua dah tak ada. Hilang. One thing I learn is that dia sengau sebab bukan kau suruh dia jadi sengau. Sebab yang kau buat tu buat dia jadi sengau. Kau arrange lagu jin tu. Jadi penyanyi pun tersengau lah. Cuma kau betulkan dia punya key, dia punya range. Lagu tu, you know. And then beritahu dia, okay kalau boleh jangan nyanyi true, jangan nasal sangat. Jadi dia nyanyi bagus lah. Kalau kau boleh dia apa pun. Padahal Zainal tu punya, semua pun tahu, tengok dia nyanyi Edwin dengan dia nyanyi solo. Kalau saya tak buat Zainal tu macam tu, betapa ruginya kan. Seorang artis yang dahsyat tu Zainal tu. So bila masa buat album Hijab tu, Hijab bukan album tu Zainal Abidin, dia punya kan. Because nak senang nak identify kan.
Even the musician, bezat kita semua dalam dalam studio tu buat sampai betul. Gila. Panggil Erwin main bass semuanya. Jenny arrange balik, Mac main balik, arrange lagi sekali. Sampai sampai sedap. And kita sebenarnya ambil berapa? 6 lagu kan mungkin je kan. Mula-mula 5. 5. Lepas tu lagi 5 nak cari. Alamak, macam mana nak buat lagi 5 ni? Ada lepas tu ada satu 6. Lagi 4 ni memang alamak. Lepas tu Amir, kita kenal Amir Yusof masa time tu pula. Betul kan? Amir Yusof pula dalam ini baru kena dengan Amir Yusof kan. Jing-jeng kita baru ikhlas. Kena ada 8, lepas tu baru masuk time kita complete that song and the album become okay, this is an album. So last kali kita buat lagu senang-senang lah first. Itu last kali. Masa tu dah tak ada lagu lagi satu, macam mana aku nak cari ni kan. Because panggil orang de, dekat setahun suruh orang hantar lagu, orang semua lagu hantar lagu macam headwind tu. Aku cakap, aku dah cakap lah, cakap nak hantarlah lain macam mana kan. Tak ada. Semua hantar lagu macam tu juga. So last song kita nak cari tu dah buat sendiri. Mac kita buat dapat the whole tu kan. Then mastering masa kat Japan, hantar mastering dengan tak ada duit mah hantar juga. Payahlah tapi carilah kan. This to, for me this is some an album that I really love doing kan. Semua pun bagi segala-galanya kan. Saya dengan tenaga semualah, duit habis nak dekat 1,000 duit sendiri ni keluar kan. Tapi tak apalah, puas. Sponsorship siapa yang nak sponsor? Ya Allah, orang bukan tak nampak lagi dah, orang tak tahu dia invisible tak. Macam invisible tak ada pun, tak ada. Kalau kau cakap buai mulut je, jadi kau siapkan bagi macam tu je. Recording Warner tu Lan, you are going to fail. Semua tak suka. Kau imagine lah masa tu kita muda lagi, orang cakap kita fail. Alamak, alamak. Jangan cakap Zainal je, Zainal pun cuak kalau cakap. Okay, semua sabar. Tak apa, kita buat. Sedap tak apa kita buat ni? Sedap. Itu penting. Kau jangan tanya orang. Orang memang dia tak tahu. Kalau dia tahu, dia dah lama buat macam ni. Sebab dia tak tahu nak buat, sebab kita yang buat. Kan? So, release lah. Release mula-mula pun. Allah. Sale kecil je. Mati aku kejap. Aku kali ni aku mati. The first 3 months langsung kan? Allah, Allah langsung. 2,000, 3,000 macam tu. Tapi kita usaha buat and then kita dapat apa ni, kita propose to McCann Erickson. Dia masa tu Levi's, account Levi's dia jaga kan, and propose to Levi's, quite advertise lah kita punya, because through advertising only I think we can sell the album kan. Kalau nak harapkan radio, radio tak nak main, panjang lah. So Warner promo Warner juga, Allah, radio tak nak main sebab lagu panjang sangat, hijau. Kau imagine tu. Aku macam nak mati macam tu dengar. Panjang sangat. Sebab radio tak nak main. Orang kalau boleh lagu tu satu hari punya lagu 24 jam pun orang main. Tapi sebab kau tak nak main sebab dia panjang. Bukan sedap ke tak sedap, pasal panjang lah. Aku dengar macam patutlah kita tak pernah, kita punya muzik Melayu tak pernah maju. But kita tak give up. Tu lepas 7-8 bulan baru 5,000 je sikit. Ayah alamak. Kali ni aku gua mati. Duit dah habis semua ni kan. Zainal juga tak, jangan banyak, alamak Lan, gua sorry lah gua. Nah, kau jangan takut, aku usaha lagi. Buat, and then propose lah. Propose tu, kita kena advertise. So, propose kat Levi's. And then, Levi's straight away cakap, okay, I like the idea, dia kata. So, ambil kita punya lagu, Zainal punya lagu tu, tapi advertise Levi's, tapi pakai lagu Zainal and Zainal talent. Don't worry about tu, just pay Zainal lah, dia cakap kan. The song you need to pay RAP, just pay the apa ni, MACP, the rights, copyright je lah. 5 lagu dia buat. Oh. Boom, 200,000 terus. 100,000 kan? 70. 150 macam tu dia naik. Bawa apa? Bawa radio naik pick up, bawa Zainal, wey best. Macam best? Mana best aku cakap? Tak best. Kita tak bagi pun. I didn't give that CD to RTM. Masa tu RTM ni lah, mana ibu kota ke saya tak nak kasih. Dia nak CD, bagilah CD Zainal ke, rekod ke. Tak nak. Terus main. Because peminat Zainal tak suka main kat RTM. Dia muka macam ni lah.
Kau cakap aku action kan, memang aku action. Kan balas. Tak adalah memang I just macam tu. Give you what you think. What you give us. Yeah, I give you back whatever. Itu saja. Kau pun jangan main kita punya lagu sebab berminat kita tak suka kau. Itu yang lepas tu kita buat konsert, buat tour kan. Yes, lepas tu kita buat tour. Dekat pasar apa semua, pasar kering, promote lagi. Semua kita main. In the end dia 400-500 ribu. After 2 years kan. Sampai sekarang ni lah, still selling. And it's my favorite album. Because memang I know lah what we have to go through to do that album. Kan Zainal pun tahu. And nak buat macam tu lagi. Memang susah tak nak dapat. Let me read. But do different. Itu pasal gamal kita buat lain. So kita ada gamal, ada tu, ada orang itu kan. And after that when Zainal try to do himself the album, it susah nak buat dia tu. Sebab dah recording company dah Warner pernah keluar duit. We are not RAP. Habislah. Kau tak nak invest, kau tak nak tu, jadi kau tak nak kerja. Because dia orang dah biasa promote Amalina and ini. Nak promote Zainabi dia macam RAP, tak adalah. Situ kau matilah. That's why Sheila pun, Zainal pun dia. Tapi sebabkan yang RAP punya usaha tu, dia tetap begini. Ini lah. Ini kan, dia naik, RAP begini, jadi dia naik kan. Jadi turun. Yang RAP ni tetap begini. Yang lain pun turun sampai habis. Jadi tinggal RAP punya tu je. Itu yang dia jalan sekarang ni. Hanya Jakarta lagi. Sinaran lagi. Hijau. Mana lagu Puteri? Siapa dah minta? Tak ada kuasa dah minta lagu Puteri gila ke? Lagu apa tu? That is a mistake lah. You don't do that kind of song. Kau jangan masuk longkang balik. Aku dah keluar kau daripada longkang. Aku bagi kau swimming pool baik punya. Kau nak masuk dalam longkang balik. Air hujan, sedap. Longkang penuh kan, sedap. You have to do. I always want them. That's why sebenarnya gamal tu, I nak Zainal dengan Zaid apa. Kau buat lah. I don't want to produce any because I've already given you how to do this kind of thing. Buat. Tapi gamal, I buat lagi sekali. Tak apa, tunjuk lagi. Kau buat tu better what, better the, apa ke, better lagi pada what I've done. Or same, tak apalah. Jangan jadi macam, kau nak buat lain macam mana lagi? Kalau kau nak buat lain, kau dah produce album ni yang dulu. Jangan. Buat kau punya production kena, tapi kena yes, kau dah set lah tu. Kita semua dah kan. Buat yang jangan tiba-tiba macam rock pula. Jang. Apa ni? Robert Palmer balik. Dia nak Robert Palmer ni. Dia sayang sangat dengan Robert Palmer ni tu. Robert Palmer ni orang moden dia. Anak orang kaya je dia kan. Engkau kau kampung batu pahatnya. Kan? Orang kampung. Maintain tu orang kampung tu. Sebab tu kau bila hijau, kampung tapi contemporary, pandai, intelligent. Macam itulah. Kan? Ini tak ada nak masuk longkang balik. That's why the album cannot make the other rest. Not because I do it. No. Album tu semua kita semua buat. Aku, engkau, semua buat album tu. Lepas tu kau, aku tak ada. Itu je 70% dah kau buang. Kau buang 70%, tinggal 30% je. Lepas tu kau ingat kau buat. Tak boleh lah. Macam mana kita tak setuju dalam bagian lain, bagian tu kau jangan. Kan? That's why they never make it. Sheila also sampai sekarang ni, kapai-kapai je. Cari sini je lah. Dia macam ni. Kalau tak sesuai dengan Zainal pun tak boleh jadi. Memang kita kena create benda Sheila pun. Dia suka R&B. Macam mana kau nak create dia? Tak kau jadi macam Diana Ross. Diana Ross dengan titik dia semua macam tu. Sheila tak. So kau adapt. Kita bila kita refer to somebody, maknanya kita ada reference. Tak kau cakap, aku nak jadi aku nak dia macam kau jadi. Apa? Macam Diana Ross, macam ni, macam tu. Tapi Zainal supaya bersesuaian dengan dia tu. Tapi macam ni lebih kurang ala-ala macam tu. Ala. Jadi bila kita create tu, bila kita nampak okay, that fusion campur jadi macam Zainal Abidin, macam world music
contemporary Melayu yang tak ada siapa pun boleh buat. Dia funky, R&B sikit, rock sikit, tapi kemelayuan dia tetap ada. Perkataan dia tu lain sikit. Pasal lagu Mukris tu kita suka. Bila kita nyanyi, perkataan dia tu yang buat dia lain. Kan bumi yang tiada rimba. Kalau tidak tu, biar aku mempersonakan dirimu di dalam otakmu. Kan, di dalam hasrat itu, aku cinta padamu yang terdandung dalam apakah. Yang tercetrap. Kau kunci kan? Kereta tu. Aku kuncikan hidupku dalam dadamu yang tertungkup. Kan, kan? Mungkin je lirik dia kan. Dan puisi dan agak jadi dia punya dia puisi apa dia lirik buat sedap dia punya tu kan, dia melodi tu lain tau. Lagu Ikhlas dia punya lirik macam mungkin lirik kan, bila aku kiranya kalau tidak marilah kita sama lagi alamak tak habis gitu tu kan. Selagi bau memikul jawab, selagi bau memikul bebannya tak? Kan? Jadi mari sama-sama kita bergembira, bergembira jawab. Yang selalunya, la Allah, menari bersama apa ni? Kau tahu? Jadi benda tu macam tu ya, memang mampus. But they are different. Ada yang dia ketengahkan benda-benda jadi, and I like that. So benda jadi. And susah nak ketengahkan benda yang lain pada orang. Tapi kita jangan underestimate kita punya market tau. Kita orang Melayu kan bodoh tak? Kita punya music punya practitioner selalu bodoh-bodohkan orang Melayu ni. Ingat orang Melayu, orang Melayu tak faham. Orang Melayu tak pergi. Orang Melayu mana dengar music dia ni. Bila susah sikit je, orang Melayu tak tahu. Tengok-tengok orang Melayu punya lagi pandai pada kau. Yang tak tahu sebenarnya orang yang buat music tu. Yang bodoh orang yang buat muzik tu bukan market sebenarnya. But kita always respect. Kita banyak orang suka ni. Tengok kita pun buat. Kita naikkan. Memang tengok-tengok memang banyak. Budak-budak semua suka. Zainal lah, Persyidah semua. Oh yes, we like the kind of music. You know. Bila macam tu pula, like urban. Satu hal pula urban apa? Bapak aku tu kampung. Kita semua ni apa? Urban ke? Keramat juga lah. Kampung lah. Dia urban pula. Tapi kau punya kampung macam mana punya muzik? Aku pun tak faham dia punya kategori tu. Kalau macam American kan, country music kita tahu lah, memanglah country. Kita je kan India campur Indonesia. Itu dia makan kampung. Tak apalah, aku jadi bandar lagi bagus. Kita cengit lah kita punya mentality kan. But after that, everybody knows that kita punya muzik ada future and kita punya music boleh lebih lagi pada boleh berlebih daripada apa yang kita ada. Setelah RAP buat music macam tu kan, boleh buat music, boleh juga jazz R&B, boleh. Siapa kata kena buat biarkan aku sampai terlentang kat bawah. Kalau tak buat lagu macam tu tak boleh lagu. Tapi ialah macam saya dengan Zahid kan, kita sebabkan kita nak buat sesuatu yang susah, kita cari musician tau yang bersungguh-sungguh tau. Zahid ni bukannya datang daripada keluarga kaya ke, tak adalah, cuba macam kita semua orang datang daripada sederhana kan. Itu bukan semestinya kau mak bapak kau kena kaya baru kau jadi pandai, tak ada. Tapi kau punya abri kehendak kau tu, apa kehendak tu. Zahid ni memang bersusah lah kan, tapi sebabkan dia punya kehendak dia tu, dia nak capai sesuatu. Tu buat unik tu. Itu gua kalau boleh gua nak ni. Kalau aku tengok dia ni, gua nak dulu nak dulu semua dulu nak. Tapi dia sungguh-sungguh. Kau tak main menyampah dia ni. Sungguh-sungguh main. Sungguh-sungguh buat jenis campur dengan orang betul jenis semua. Itu penting tu. Kan? Kalau kau macam cakap aja lepas tu kau tak buat. Susahlah. Dan cepat. And I'm very particular about nak kawan dengan siapa. Bukanlah aku pilih kau, memang aku pilih kawan aku. Tapi nak berapat tu.
kan? Tak ada. Kita mana ada pilih. Kita tu klik je. Ya, tapi dengan Zahid, pasal dia bersungguh-sungguh tu. Cik, oh, dia ni aku nak kawan dengan dia, dia sungguh-sungguh. Aku nak sungguh-sungguh lah. Kan? Bukan pasal kita ada everything. Pasal kita tak ada everything lah. Kan? Kejap, tak apa. Gua main dulu. Nanti lu bayar later. Oh, nanti. Kan? Ayolah, itu penting tu. Bayar tak later. Ada fikir bayar pun. Main je. Apa fikir? Tak ada fikir bayar lah sebab dia punya charge later datang. Bill dia. Takut. No. The thing is kita ada understanding lah. Understanding kan. Yalah, bila kita dapat beza punya. Kan, kita dapat peluang nak buat benda best, yes. Kita buat. Padahal lah. Kita punya umur beza jauh. Berapa umur dia? 10 tahun kita buat 10 tahun lagi kan. 4 tahun. 4 5 tahun. Eh, no sorry. 10 tahun. 61, gua 56. Oh, okeylah. 5 tahun. 5 tahun, 5 tahun. 5 tahun, 56 tahun. Beza dia kan, bukannya satu ni, satu bayar. And then kenal Yazid semua dulu. Memang macam tu juga Yazid tu pun. Nak buat bagus saja. Tu pasal search tu maju. Kan? Kita semua takut dengan dia. Kau tengok macam Arifin pun. Ah, kita apa ni? Panggil buat bagus-bagus. Yazid tu, abang dia kan. Arwah dia. Nampak dia tu, tapi oi, particular habis. Gua punya dalam sana ni macam celaka. Gua pun nyampah aku. Benda. Ada je dah ni. Tapi ada. Tapi kita buat betul-betul lah kan. Dia nak yang bagus, lagu bagus, studio bagus, sound bagus, semua dia nak bagus. Itulah dia. Dia achieve excellence dia kan. Dia pernah main percussion untuk kita juga. Wah, banyak kali main percussion semua. Seronok kan. Dia memang true musician lah. Yazid tu sebab tu band search tu bagus. Orang yang lead tu bagus. Bagus lah band tu. Search tu kira the best rock band in Malaysia lah. Best ever lah kan. Saya kerja dengan dia lama tu Search tu. They are very good band. Kalau main atas stage pun tu, aku pun terperanjat. Dahsyat betul dia ni. Bagus dia main live. Woi, rock band yang dia bagus lah Search. Wings bagus tapi dia kasar sikit. Search ni, woi. Immaculate is the right word. Yeah. Dia main tong dengan gaya-gaya dia semua tu. Macam putih ni kan. Amy nyanyi semua bagus pula. Celaka dia ni. Yazid kan. Because I do the sound for them. Aku pun terperanjat. But they are the best rock band lah for me. Ever. Album Gamal Zainal Abidin. Gamal. Bongkar, siapa lagu Bongkar? Kita lagu eh? Bongkar. Zainal lirik, selalu Zainal. Lepas tu kita buat sama-sama kan lagu tu. Okey, lagu Bongkar ni saya suka lagu Bongkar ni sebab dia memang membongkarkan segala-galanya. Dia album Gamal ni dia lain sikit pada the first album tu. Tapi still Zainal juga. It's just that saya nak dia jadi a bit more progressive. Sebabkan memang sesuai untuk Zainal. Zainal ni kan dia punya performance dengan band dia and all that. Jadi lagu Bongkar ni memang ditulis kita ramai-ramai apa ni, a few of us tulis lagu Bongkar ni untuk membongkarkan dia ada side apa Zainal yang lain sikit pada Zainal yang mula-mula ni. Maknanya tak adalah monotonous. Bila tak adalah macam hijau punya album tu nak macam tu. Lepas tu buat hijau dua ni tak nak. Kita nak mempelbagaikan lagi Zainal punya repertoire. Jadi dengan itu kita ada macam lagu album Gamal ni. Yang membongkarkan lagu Bongkar, lagu apa tu khayalan apa khayalan, khayalan jiwa, lagu pantun, jiwa. Dia Zain, tetap Zainal tapi lain. Jadi kita apa ni lah kita kalau ya first album ada 10 lagu, second album ada 20 lagu lah. Tak ada macam first album 10 lagu, lepas tu yang second album ada 10 A. Tu 10 kan, ni 10 B. Tak ada. Ada hijau 2 pula tak ada. You will not get hijau in Gamal and you will not get a pantun in hijau. Situ. Saya suka album Gamal ni. Dari segi dengan segala segi pun bagus. Zainal nyanyi pun banyak improve. Kita buat live album tu kan. Memang live. Panggil memang musician yang bagus-bagus kan? Live, kan. Kita panggil Aman Sabaleko. Zahid main drum,
Itu memang saya pun memang cita-cita nak ada combination macam tu, Zahid dengan Aman Sabaleko ke. Jadi tercapailah cita-cita tu. Mac ada lepas tu Randy Benson main gitar. Zainal nyanyi sekali dengan tu record sekali as a live band. Betul campur lah. Betul kita dub eh. The dub strings and all that. Which turned out very very well lah album tu. One of my favorite album. Kan. Kalau saya bukan musician ke bukan itu saya memang belilah album tu. Memang sedap. Puas dengar. Sedap lah. Kan. Sound pun. Sound dia bagus. Saya panggil Guy Gray buat sound. Bagus. Kan. And then mix dekat Australia. Master kat situ juga. Puas hatilah. Dan ada menang juga UIM apa ni orang kan. Which is. Bukan komputer lah. Tak ada lah macam Allah. Aku nak, tak teringat pun. Yalah, kan? Kalau kau nak ikut kategori ni pun tak ada lah. Dalam level lain macam mana kau nak compare. The thing is that kan, kategori pun tak ada. I want my artist to have that distance. Quality dia biar jauh daripada yang lain-lain. Sebab kan? Yang lain tu dia nak macam tu je. Quality dia biarkanlah. Kat situ je. Kan. And bukan kita sombong. Ya, kita sombong lah. Sombong lah tak apalah. Bagus kan? Macam tu. But lah, secara jujurnya dan secara ikhlas, memang kita nak quality tu lagi naik satu lah, better lagi tu eh. One step ahead lah. So duit dia pun one step ahead juga. Tapi tak apa, it's okay. Kan, kita dapat experience yang everybody has experience. Kan, puas hati. Zainal pun dapat peluang main dengan musician yang bagus, dapat peluang recording macam tu, ada album yang macam tu. Kan, jadi sampai anak cucu cicit kita pun kita boleh bangga. Kan. Tak ada macam, tak boleh dengar lah album ni. Tak adalah. Dengar lah. Dan malu-malu lah. Malu-malu lah bagi album. Dengar. Dengan cara confident dia kan. Dengar. Ini album saya buat dulu ni. Dengar. Ini tak terdengar lah ni. Tak adalah. At least dia, Zainal pun more involved lah. Gamal dia involved, yes. Dia buat lirik. Dia buat lirik, dia buat lagu. Bagus. Zainal, pada saya, Zainal seorang penyanyi, artis yang betul-betul bagus. Dia... Saya kagum dengan dia lah. I admire him. I admire his work, his dedication. Dahsyat. Datang on time. Buat satu kerja sampai habis. Dia buat sungguh-sungguh lah. Itu dia bagus. Sebab itu dia bagus. Sebab itu dia Zainal Abidin. Kan, bukan dia pasal dia Zainal Abidin ini tu tak. Sebab tu dia Zainal Abidin. Dia artis yang dia hormati sebabkan ciri-ciri dia. Dia punya personality, dia punya kesungguhan dia. Dan bakat dia tu, saya memang admire dia. Dia macam ni, kita nak bekerja dengan Muklis lagi sekali masa tu, tapi dia busy. Muklis ni dia landscape architect by profession. Jadi dia ada kerja lain. Masa kita nak buat album tu, tapi nak tunggu Muklis takkan lagi 3 tahun pula kan. Jadi kita jalan juga. And masa kita nak buat lagu tu, Zainal tulis lagu, semua buat lagu and all that. Banyak lagu orang tulis. Muklis pun ada buat lagu juga, satu dua masa tu dia kata try lagu ni. Tapi tak berapa sedap. And then, mana yang Zainal tulis dengan Zaid, ada juga kan. Bagus pula lagu tu. So, kita work on that lah. Saya tak nak buang masa, nak tunggu-tunggu, tak nak. Sebab, kalau kita nak makan masa, nak buat production, okay. Tapi, nak tunggu lagu ni tak payahlah nak buang masa lagi lah. Masa nak menunggu tak payah. Kita pun nak kena panggil foreign musician lagi kan. So studio nak kena bayar semua all that. So buat album tu pun menelan belanja yang agak tinggi lah. Lagi tinggi lah. RM400,000 juga. Tapi puas hati. Semua ada. Kan. Mix betul-betul. Tak ada ni. Tak ada gimmick apa ni. Tak ada cincai-cincai. Aman Sabaleko. Sesuai. Panggil Aman Sabaleko daripada Los Angeles tu. Kan. Datang juga tu. Pak Hitam tu. Main tu, seronok dia. Dia pun tak pernah main lagu Melayu, dia kata oh, I like this song, I like man like lah, dia tak payah kan. Tapi dia bagus. Musician bagus ni sebenarnya orang baik. Kalau tak baik, mungkin tak bagus kan? Semua bagus-bagus lah, baik. Dia boleh tolong kita. Kita banyak belajar dari situ lah kan? Macam mana lagi nak belajar dulu, mak bapak tak ada duit nak hantar Berkeley. Jadi pergi berkelah je lah. Berkelah. Berkeli-kelang boleh lah. Berkeli-kelo. Adalah sebuah album live.
Zainal punya live album ni memang saya kena release dan record. Memang semua dia punya persembahan live, secara live saya record. Ya, mix betul-betul. Dan saya memang nak release album Zainal secara live ni sebab musician dengan Zainal ni memang sebati. And dia orang main pun memang bagus sampai sama-sama. Ha. Dia macam bah. Dia bagus sampai sama tu. Sampai demam lah. Dia contoh macam Zaid kan. Dia dah biasa dengan Zainal. Jadi semua muzik pemuzik Zainal ni memang interesting. Kalau tak record live dan tak release, kita tak dapat another version of Zainal punya lagu. Ah, memang lagu-lagu tu juga hijau apa, tapi live version ada lain lagi. Baik, album tu bukan lain macam mana, dia punya feel, dia punya vibe lain. So saya riliskan album Orang Arik ni, live album, dan keluarkan satu lagu baru yang dinamakan Orang Arik. Jadi sedap juga album ni, sedap sajalah. Baik, live sound dia sedap. Memang sound memang sedap, sound sedap, semua sedap. Siapa buat sound? Siapa buat sound lah. Alah. Puji dia puji di sini puji, lagi pula. Puji di sini lagi. Alamak, susah. Susahlah. Puji diri. Ni muak lah dalam. Okey, no. Live album Zainal memang sedap lah sebab dia memang, kalau tak rekod Zainal live, rugi. Rugi lah kan. Sebab dia good performer. Yalah, dah panggil Aman sama Leko. Semua dah dombang-dombang-dombang. Takkan lah biar je. Takkan lah kan, tak ada live album. Kan Zaid marah pula kan. Aku Aman tu tak rekod pula. But Orang Arik album, macam saya cakap tadi, sebuah live album yang pada saya terbaik. Live album terbaik selain daripada Sheila Majid punya legenda live album tu. Album ni bagus lah. Live album ni memang bagus. Sound bagus. Performance 10 over 10 lah. Baik. Kan. Drama tu je saya nak, tak nak. Drama tak ada orang lain lah. Tak ada orang lain nak main drama. Dia je, dia kan. Saya tak bagi dia nangis. Aku dah suruh dia cik orang lain, dia tak nak. Dia nangis. Ada offer lah kan. Cik orang lain lah kan. Tak nak. Nak tapi kalau kita dengar sebenarnya, ni bukan pasal dia ada kat sini lah. Pasal lagi pun dia marah juga nanti. Kalau kita dengar Zainal punya kerja tu, banyakannya dia Zaidnya drum ni memang prominent lah. Sebab memang dia sesuai. Perkasif. Sebab dia umur rapat dia. Zainal dengan Zaid ni, ialah cium molot kan. Dululah. Sekarang tak adalah cium pipi lah. But tak ada, dia, the drumming in Zainal's work is one of a kind. Yeah, bagus. Pada saya. Kalau ada mana-mana student yang Aswara ke apa, sekolah muzik, dengar ni. Kalau awak tu apa nak apa nak main drum, dengar drumming ni. Kan dia sebenarnya drama seorang Melayu tau. Kan kita selalu tengok drama Mat Saleh ni, negro bagus-bagus kan. Melayu main drum tapi bagus. Macam Luis, dia orang India main drum memang macam tabla dia main kan. Tapi bila Zaid main, dia ada kemelayuan tu. Itu yang bagus itu. Oh, ni lu puji gua pula. Tak ada ni, gua pergi orang lain. Bukan, loh, alamak. Gua tengah puji mana yang kutu. Kutu JB. Bukan, loh, Yazid. Yazid tu kutu geleng-geleng ke lagu. Untuk sound, album live, Orang Arik is the best lah. Bagus. Orang Arik is brilliant. Dan kau banyak, bukan aku. Basically, kena aku buat show lain pun, kalau sound engineer pun, dia akan main Orang Arik. Aku macam, sound tu. Memang untuk sound check, dia nak sound check kan, dia pakai album. Memang kita dah biasa dengan Zainal kan? Dah kan? Biasa, jadi kita Pun dah biasa dengan sound sedap. Sound, kalau aku kat kereta pun, kalau aku dengar, basically aku dengar Orang Arik lah, live. Sebab dia banyak kenangan lah, kita sebab masa intro ni tu. Intro ya? Intro ni tu, kita orang tak prepare pun pasal ada budak Jepun ni nak cakap tau. Kita orang tak, kita tahu nak naik, naik tu main. Tapi first kat show tu tiba-tiba dia cakap ada budak cakap. Kau kena bagi ada few minutes, ada budak nak cakap dalam bahasa Jepun, nak kenalkan Zainal gini-gini kan. Budak cakap. Music kita dah arrange inside. So bila kau add benda ni, kita macam alamak, kita nak buat macam mana. Lepas tu dia cakap dalam bahasa Jepun, bukan cakap. Kalau bahasa Malaysia kita boleh agak kan. Okey, ni last word dia, kita boleh masuk. Kalau kau dengar album tu dia, tapi masa live tu macam mana dia boleh jadi. So kita record lah benda tu, masukkan dalam live album. So tengah nak start intro tu kan, dia cakap
Ano ni? Zain dan Abidin no Malaysia no. Tapi music dah jalan ni kan. Kita dah sengaja lah tu. Part-part nak masuk kan. Kita main agak-agak tapi memang dahsyat lah. Untuk untuk live album tu bagus lah. Ha, sebab bila kau tu pakai lagi pun engineer tu dahsyat. Engineer tu. Engineer dia memang dahsyat lah. Memang cilaka punya engineer lah. Lagilah. Bagilah aku je tadi. Oh ya, drama bagus. Drama. Oi. Buat band tu bagus. Zainal punya band yang kita tour Japan tu memang tight. Ha, gitu pun bagi mama main. Lepas tu balik KL buat oi sedap. Dia kalau kita kerja dengan artis tu, kita one of the staff, kita pun rasa sedap. Sedap lah tu kan. Boleh layan kan. Kalau tidak rasa itu je pun sedap lagi. But he is Zainal. I can say again and again, he's a very good singer, good artist. Good singer. Dia good very singer. Entertaining ah. Dia punya showmanship semua tak berlebih. Dia memang kelakar pun. Kelakar pun kelakar juga. Bagus lah Zainal. Buat tabik dulu lah. Nah, tu album best lah. Selain daripada album Sheila Majid Live. Bagus. Stadium Merdeka. Stadium Negara. Negara kan? Tu pun best. Orang kata Stadium Negara tahun ni. Tapi Sheila Majid legenda. Kat kita semua lah. Macam rekod lah sana. Dia kan aku dengar balik sekarang pun aku cakap, dahsyat lah kan. So, macam mana itu? Macam mana aku boleh main macam tu aku pun tak tahu. Aku pun tak tahu pasal apa. Sebab kita kerja, kita kita work hard lah, gila praktis. Kita praktis betul-betul. Gila kan, betul-betul. Kerja practice. Keras ni adalah satu perkara yang mesti untuk mendapat sesuatu yang bagus. You have to work hard. And then lepas tu bawa kita fikir lain-lain lah. Orang macam kau cakap lah, orang tengok macam senang kan. Sebenarnya dia punya kerja, ya Allah. Gila. Dengan gaduh lagi. Bukan gaduh apa, bertekak lagi. Yelah benda kan, benda kau pun tak tahu sebenarnya. Habis everyday rehearsal, nak makan, minum, itu, ini, nak persediakan ini, lepas tu macam ni, lepas tu semua pun dah tension, you know that kan, so kena, oi. But, dia punya result bagus lah. Tension aku lah. Supaya kita dengan Sheila. Habis macam mana nak cakap? Yusof, nak practice senang dengan Prema. Nak practice dengan dia ni. Aku punya orang satu hari 24 jam. Aku ingat aku satu hari 48 jam kot. Yelah nak practice. Macam-macam artis kan nak practice kan. Prepare Zainal untuk pergi Japan. Nanti prepare Sheila. Ni nak prepare. Tahu juga. Sekarang kau cek lah drama lain kan. Tak nak. Susah. Artis lain semua tak nak. Susah nak cek drama. The thing is, ni drama tau. Drama ni orang kata jantung tau. Kau pakai jantung lain, alamak. Kan, dia dah nak kena. Dia punya lembik. Lembik. Dah, ngomong menyampah. Kau nak ubah lah. Tapi lu nangis. Mas senang lah. But lain-lain musiknya tukar. Kan. Aku tak nak tukar. Pening kepala. Tak aku kan. Tak ada drama. Kita sebenarnya tak ada drama yang begitu bagus. Banyak musician lah. Masa tu lah. Masa tu kita sekarang banyak. Sekarang ramailah. Ramai sikit lah. Sekarang better sikit lah ada. Ada sebab lagu pun tak susah. Lagu pun senang. Yelah nak main lagu apa lagi. Kalau lagu dulu, anugerah jauh lagu dulu, tu. Sekarang kalau rehearsal dengan, kalau rehearsal dengan kita tu, dah mati lah. Dah cakap dengan komplain dengan bapak dah. Ya, kita kerja 12 jam. Kan? Kita selalu praktis macam ni, kena dengan orang praktis sampai pagi pun kan, macam praktis, mana kan. Tim Tonton pun datang. Wow, I've never gone to any rehearsal as much as this. Kau pemalas lah macam aku. Memang lah, dia orang tu semua. Yelah, lagu baru kan, dia kena praktis. Tak ada, kalau dia macam kau session macam tu main untuk satu show, okey. Tapi kalau kau nak main untuk artis tu, kau kena rehearse lah. Dapat sama-sama ni kan. Because kita ada choreograph tu ni. Bukan koreograf tu nak menari macam tu aja. Kau kena movement, kena movement and all that. Bukan koreograf macam RTM apa kan. Bukan koreograf yang nari-nari tu. Ulat kena air panas lah. Baik aku panggil penari. Kan, miming dah habis cerita. Sekarang saja cerita tentang Urak Ari. Hey, jejak dan langkah. Zaid. Tak ada. Gua itu hari nak claim RPM kan. Dia cakap lagu satu tak ada kredit sama gua ni. Ni gua cakap dengan RPM siapa main lagu satu? Lagu satu ni sebenarnya satu saja. Pasal nama dia lagu satu. Lagu satu ni lagu sebenarnya last minute ni lagu. Sebab Tony yang suruh ni dia tengah buat album SM Salim yang second one ni selepas apa nak jadi apa nak dikato. Apa nak jadi. So Tony juga
minta tolong buat satu lagu lah untuk SM Salim. Ask me to produce one song. So she said okay, no problem, because dia nak ada some kind of nak penetrate the market, nak lebarkan sikit lah SM Salim punya market. So kita pun masa tu fikir macam mana nak tu, and I thought of doing a fusion lah. So we come up with this song satu, dia Zapin sebenarnya, tapi kita modernizekan sikit. So Zainal masa tu nak tour Japan, so adalah musician Zainal ni, Zaid, si Thomas Ribeiro, Mu semua. So panggil dia orang main the music instrumental, buat instrumentation malam tu, and buat lagu satu ni sebenarnya lagu Zapin. Zapin. Kita memang tentat kadang-kadang tak dan Zapin kan. Tapi musician masuk mod apa ni, content modernizekan sikit. Tapi tak banyak sangat, just sikit aja. Tak dah cukup dah sikit. Zapin tu kena banyak sikit pasal SM Salim kan. Dan dah buat instrumentation tu, buat lirik dia Nizam buat. Saya cakap dia, saya nak title lagu ni satu, sebab I will only do this song sekali je. So satulah, satu lagu yang tu, satu lagu yang hanya satu saja untuk Zainal and Zainal and SM Salim. So buat lirik dia, and then apa, Zainal nak pergi Japan masa tu, so Zainal masuk dululah. And SM Salim, lepas tu SM Salim masuk, and everything just fall into place. Dia benda tu dia macam terjadi sendiri. Tahu. Saya memang biarkan lagu tu dia flow sendiri, sebabkan lagu tu by itself memang memerlukan penyanyi dan pemuzik untuk jayakan lagu tu. I don't have to produce that much. Tak payah nak arah-arah sangat. So biarkan tu, and lagu tu jadi sebuah lagu yang fusion. Ya, yeah? Dia hybrid tau. Dia lagu tradisional yang kita kena Thomas Ribeiro main bass. Dia tak nampak lah. Orang hitam main bass kan. Jadi dia mana tahu benda-benda Zapin. Dia tahu dia main macam tu kan. Ingat dia tanya. Dia kata yang penyanyi ni muda ke tua? Kau cakap macam saling tua kan, dia terperanjak. Dia terperanjak. How old is this guy? This is hip-hop man. Young. Dia ingat dah tua. This is Zapin. This is Zapin kan? Oh, okay. Terkejut dia kan. Tapi dia Kongo kena dengan Zapin, sedap juga. Sedap lah. Dia fuse. Kita memang bagus lah kita punya vision. Kalau kita nak jual benda tu, kita kena universalize kan sikit. Kalau kau panggil local musician, dia tak edit macam dia tu. Dia tak jadi, susah lah macam tu. So, I took advantage masa tu ada musician, Zainal musician kan. And jadi lagu tu, lagu satu. And it turned out very well. And lagu tu, Warner pun buat as first single, because it gives that kind of vibe. Lagu yang lagu modern untuk SM Salim. SM Salim mana dia pernah nyanyi duet dengan lagu macam tu kan. Lepas tu dah macam-macam lah, dengan Sheila Majid lah, dengan Sheila Hari. Diorang lu dah buat, lepas tu macam-macam lah dia buat. But okay lah, it became like a trend to do. I like that, because janji kita tak ada macam dia tak, bukanlah lepas tu tak ada original lagi lah. Yang itu original lah. Yang itu dah macam tu, tapi ia mengembangkan lagi. Open up lah kan. Yes. Sort of. Kan, memang lah dulu tak ada orang lain. And I like that song. Kan, dia lagu yang dia punya fusion tu just nice. Dia tak ada berlebih. Tak terlebih kan. Tak lebih, tak kurang. Cukup dia punya fuse, dia kita fuse tu cukup untuk Zapin tu. Untuk SM Salim, dia nak lenggok Melayu dia pun cukup. Boleh. Dia maintain macam tu, dia tak ada janggal tau. Kalau tidak, dengan chord dia janggal lah kita punya asli ni tu kan. And tapi lagu satu tak, dia tak janggal kat mana-mana pun tak janggal. And I'm happy about that. Dia jangan cerita lah, dia macam, tapi macam ni jadi lagu ni. Ya Allah, kau orang ni betul lah. Dia sebenarnya memang tak biasa lah buat benda macam ni kan. Yang kau panggil apa, yang orang hitam macam macam-macam lah kau ni lah. Dia positif sikit lah. Dia macam tu lah, dia orang lama. Bukan orang lama je lah, lama sekali. So he was very proud that you know, kita ambil, we take all the time to work on him. Tahu? Kalau dulu dia kata aku,
Semua dah siap dah. Dia itu buat aku pun nyanyi lah. Dah siap. Tapi ni tak ada. Ada je kau. Ada je lah kau punya. Yang kau repair buat ni buat tu. Tak apalah dia kata. Sampai sekarang kan. So kita pun buat lah untuk dia. And he liked lah when the album sold quite a bit kan. I think 100 over 1000 kot the album. So dia pun happy lah. Bila Zainal yang apa punya concert, kita ikhlas kita panggil lah dia sekali menyanyi satu tu. So orang suka lah. And it introduce him to the market. Yang orang the younger generation yang kan pun oh macam Salim. So you know, tak adalah orang kata Zapin tu korok ke. Ah, korok sangat kan. Tak ada macam outdated kan. Ah, kan. Kau main satu orang mesti menari je. Mesti lah. Kan. So that song satu macam kita main tu masa last tu di kelas. Wow, semua pun menari. And it's for the younger generation. I want them to know that kita jangan malu kita punya music. Kita punya own music kan. Itu buat je. Buat most important is jangan janggalkan music tu. Kan, jangan buat jadi tawa. Dia kalau music kita ni manis, engkau tawa kan dia habis lah dia tu. Jadi kau jaga-jaga. But kalau kau terlalu berjaga-jaga sangat, mana jangan buat. Dia jadi meaning you don't know how to do it. Tapi kalau dia flow elok je, okey lah. And jangan terlalu improvise sangat. Bila kau improvise, dia tenggelam kan. Yalah, susah lah orang tua tu nak nyanyi. Arwah tu. Might as well kau buat another song. Not betul-betul traditional kan. But the album also is a nice album with all the songs included kan. So, pada saya sendiri pun is a very good experience lah. Kan, I got the chance to. And after that, I didn't know what to do with that kind of. Ada Warner suruh buat, Nasir kata, buat lagi satu macam ni lah. Okay, tu pasal aku namakan lagu tu satu. Because I know you ask me to do it again. Ada dua. So I told Nasir, tak ada dua, dia satu je say. That's why I call it satu. Okay? Because I know if it's successful, you ask me to do again. I don't want to do. How can you do a satu? How can you do a duo when it's satu? It's only one, that is the only and the only really song. Satu. If you want me to do again, I cannot do it again. Itu pasal lagu tu unik. Tapi yalah, dia punya mentaliti macam tu lah. Lagu ni buat lagi. Kalau boleh sinaran tu sampai empat. Sinaran empat. Sinaran dua, sinaran tiga, sinaran B, sinaran D. Sampai hijau tu kalau boleh sampai lapan. Hijau lapan tak? No lah, that one is your type of business, you do lah, not us. Kita nak pelbagaikan kita punya music. Kau nak pelbagaikan duit kau, bagaikan duit kau lah. Ku bawa wajahmu, walau diriku jauh. Lagu Ikhlas Tapi Jauh, Ikhlas ni lagu Amir Yusof. Kita masa nak buat lagu, nak buat album Zainal tu, kita panggil Amir. Amir pun hantar kita lagu, buat macam tu juga. Lagu Ikhlas ni, and then so Muklis datang immediately buat lyrics. So jadi lagu Ikhlas Tapi Jauh. Dia bukan apa, memang kita kalau nak bagi duit, nak derma semua, memang kita ikhlas. Tapi kadang-kadang kita nak derma ni, nak bagi orang tu, dia punya orang yang dapat tu punya dah jauh ke Afrika sana tu. So in between Malaysia dan Afrika, kita tak tahu duit tu pergi mana. Entah-entah dia singgah ke India bagi dia. Ke mana kan. Jadi dengan secara perlinya, dia jadi memang ikhlas. Tapi jauh kadang-kadang. Itu yang Tapi Jauh tu. Banyak orang tanya kenapa Tapi Jauh. Ikhlas. Tapi sebab dia jauh sangat, kadang-kadang kita tak tahu duit tu betul-betul ke sampai Afrika. Dia tak ikhlas pula. Dia sampai tu, dia pergi kat Brunei. Dia pergi dekat India ke. Kan pergi kat Arab Saudi ke. Dia tak pergi ke Afrika. Orang sana ambil. Dengan erti kata lain, kita ikhlas bagi duit tu. Tapi sebenarnya kita tak tahu whether duit tu betul-betul sampai dengan orang yang sepatutnya. Itu dia makna. Itu dia sebenarnya tujuan lagu Ikhlas tu. Kita nak orang check, make sure that money yang kita bagi tu sampai ke tujuan dia. Jangan tiba-tiba yang orang collect tu masuk dalam poket. Itu yang Ikhlas Tapi Jauh. Kan? Collect. Kita ikhlas. Nampai. Tapi orangnya masuk dalam poket. Tak pergi kat orang susah. So, dah buat lagu Zainal tu, Ikhlas Tapi Jauh. And then satu hari tu kita untuk Sheila tu kita melawat satu pertubuhan ni yang dia tolong orang miskin yang anak-anak dia cacat tau. Macam dia lah cakap tak boleh itu semua, know that. So saya pergi kat situ and saya rasa tersentuh sebab saya tengok dia macam terbiarlah, bukan terbiar apa, tak ada siapa yang nak tolong dia orang untuk upgrade dia punya tempat. Sebenarnya dia yang perlu tempat lah.
So saya tengok tu, tengok, alamak. Ini we have to do something ni. Saya tak, bukanlah orang kaya, banyak duit nak bagi pun tak ada lah kan. So I told Sheila, I said, I think I want to do something lah with these people. So maybe I want to do an album aja. I told Sheila first, then pergi office the next day tu, I told the staff, I said, I want to do an album yang boleh derma, untuk derma orang-orang ni. Apa nama dia? Tas Putra. Yeah. Sambil lah lah macam tu. So panggil artis semua cakap, okay, I have this idea that I want to do an album. We call it Ikhlas, because I want to take that song Ikhlas, and I want every, each and every one of you. Masa tu baru sign Azman, Karma ni, Azman apa ni, Afli Jauki, semua baru sign. So I want all of you to sing this song, and I want to make an album by all the artists, and we sell this album, and the proceeds we go, will go to ni lah. So saya punya producer's fee, mana ada lepas tolak kos semua ada untung, kita sebahagian kita bagilah dekat dia orang ni, supaya dia boleh dapat beli tempat baru. So kita buat album ni lah, 2 minggu semua siap, pergi mastering Japan, semua artis ni ada dalam tu, tu buat album kan. Semua tulis lagu Jantu juga, lagu Mana Dia tu, buat lagu Ikhlas ni semua, nyanyinya. So less than 2 weeks actually, 10 days ni tu dah siap, pergi mastering, siap album Ikhlas. So I told Warner, I said, the proceeds give to this Tas Putra, something like that lah. And then I want to do a concert also for this one, so that we can have the proceeds to give to these people also, so that lepas tu at least kita dah apa ni, bagi jalan lah. And that's why I did that song Ikhlas Tapi Jauh. At the same time I can introduce also my new artist and all that, but the most important was that I wanted to help these people. Sebab diorang dia diri daripada mak bapak yang miskin. Dah miskin betul, anak cacat, wow, ini lelaki kita kena tolong jugalah macam mana pun kan. I cannot say no, because dah nampak depan mata, takkan nak biar kan. So that's why I did that album Ikhlas and the concert lah. Ikhlas, and it became the largest selling album of RAT. It sold about 600,000-700,000. And then the concert became the largest selling concert ever in Malaysia. RM20 je. Ah, itu pun Ikhlas juga. Sebab yalah, dulu tak bubur RM40 ke RM50 je itulah. But I said no, kita nak semua orang pergi tengok. RM20. Orang duduk dalam, orang duduk Bangsa, Damansara, Kenny Hill, sampai ke Datuk Keramat, Kampung Baru, Sentul, semua, all walks of life. So $25 semua tengok, tak apa. Kita untung sikit pun tak apalah, tak apa, janji break even is good enough for me. But of course my finance department was not so happy. But then we make some money actually, kan. Kita rugi. And it became the largest concert ever. And panggil lah semua, all the good musicians yang involved dengan kita. So we played all the RAP ni lagu, and it became one of the best concerts ever in Malaysia kan. I think because we were sincere about it. And we put a lot of effort. Kita punya planning tu setahun kan. And the album sold the largest for RAP, because yelah, dia variety, and then it was quite different. Kalau dulu kita nak buat lagu macam ni untuk derma ni, lagu macam lagu askar lah, marilah kita menderma kan. Tapi lagu Amir Yusof ni sedap. Memang Bansa Zainal tu dah sedap bila nyanyi ramai-ramai tu pun. Because I always imagine that this song, lagu ni kalau macam ramai-ramai nyanyi pun sedap. So it became a nice song lah, a pop song yang boleh buat sebagai boleh lagu di, untuk mengolek, bernyanyi ramai-ramai, and introduce all the artists kan. Sebab abang dah jual katalog tu pada Warner, so Warner yang punya decision. I can ask them to do it, because saya pun mesti agree juga untuk buat tu. Yes, one day I will sit down with Warner to release all the RAP punya concerts and also the albums kan. Especially Ikhlas ni, we will cut it to maybe 3 parts, because panjang konsert tu. Tiga jam lebih. So I can cut to one hour kan. And it's a really good concert. Sound dia pun bagus, dia punya like, it's a true concert lah. Tak ada macam
gimmick ke apa ini, macam TV station kadang-kadang sini dia keluar sana sini dengan apa meletup, tapi tak ada. Ini yang meletup hanya lagu dan apa performance, ni, performance yang bagus kan. Arwah Zubir Ali masa tu nyanyi memang sedap. Sheila, everybody sang well lah masa tu kan. Karma pun kan. Tapi yang nangis sekali Zaid Ahmad lah. Zaid Ahmad nyanyi. Dia dia main 3 jam, jadi itulah. Saya memang nak nanyakan dia pun, dia jahat. Dan 4 bass player, 4 gitaris, 4 keyboard player. Satu drama je. Aku lihat, drama tak boleh main. Drama seorang je. Seorang je. Tak boleh orang lain, aku cakap. Semua artis tak ada. Actually aku dah offer. Aku cakap, so cari drama lain kan. Tak nak, artis lain juga. Tak nak, call aku kan. Tak ada, aku cakap dia. Main lah untuk abang. Cakap tak nak. Main lah untuk abang. Tak ada, kalau drama lain nak cari sound lain, leceh. Kan? Flow pun cakap, ah, very good. Zahir only play, aku pun. Very good. Kalau lain drama, lain sound, itu leceh. Ini satu, kan? Nyaya. Tak ada, kalau Zahir tak flexible, faham lah. Bukan, kalau korang boleh main macam pop, tapi boleh main rock, boleh. So, apa lagi? Kau lah seorang main. Kau main lebih sikit je. But it was really a memorable concert. Kita puas hati dengan konsert tu kan. And everybody also was satisfied with the concert. Sekarang pun yang datang konsert tu dulu, sekarang pun dah umur 30 lebih, dah ada anak kan, and all that. And yang tua dah jadi tua lagi. Ada yang bertemu jodoh guys tu, kahwin pun ada. Asyik konsert tu. That was a memorable concert lah. Nak buat konsert itu susah sebenarnya. Bukan apa, nak dapat that kind of vibe. Kan, the songs, the performance, the performers, semua dengan hati yang jujur dan ikhlas kita buat tu. Ya, memanglah bayar duit, betul. Tapi semua konsep pun bayar duit, tapi tak. Yes, lagu bagus. Itulah dia persembahan daripada saya yang bertajuk Lagu Bagus, Konsep Bagus.